أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله Bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah dan kurnianya. Alhamdulillah pagi ini kita masih lagi diberi kesempatan untuk melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Seterusnya kita dapat menyaksikan program Tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru. Apa khabar penonton-penonton sekalian? Mudah-mudahan semuanya dapat bangun pada pagi ini melakukan solat fardu subuh ada yang berjemaah di masjid dan sebagainya. Namun bagaimanapun ada di kalangan kita ini yang diuji Allah Subhanahu wa taala yang mana solat di dalam keadaan uzur, tidak dapat ke masjid dan terpaksa solat dalam keadaan terlantar di hospital dan sebagainya. Oleh sebab itu hari ini insya-Allah kita akan membincangkan satu topik dalam bab ibadah iaitu solat orang yang uzur. Alhamdulillah hari ini kita bersama dengan orang yang masih sihat iaitu Kapten Maritim Ustaz Nik Kamarudin. You know, apa khabar Ustaz? Alhamdulillah. Uh, tajuk ya. itu kita untuk orang uzur. Ya. Uh, tapi yang duduk di depan saya segak saya bergaya. Selamat daripada <laughs> corona. Selamat daripada corona. Amin ya rabbal uh, amin. baik Ustaz, um, tidak dapat tidak walau bagaimanapun keadaan kita. Walau kita lumpuh, walau kita terbaring, walau dalam keadaan apa sekalipun, kita tetap kena solat. Tapi hari ini kita nak membincangkan tentang solat orang yang uzur. Kepada para penonton yang ingin bersama dengan Al-Fadil Ustaz, boleh call kita di talian 03 55690349 atau terus WhatsApp kita 01112336480 atau terus ke Facebook tanyalah Ustaz TV3. Baik Ustaz sebagai mukadimah pertemuan kita pada hari ini, solat orang yang uzur. Dipersilakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima eh, kasih, Iman. Uh, ceria nampak, sihat? Ya, ceria, Ustaz. Selamat, eh. Alhamdulillah. Selamat. Sebab Alhamdulillah. saya uh, teringin juga nak pakai baju macam Ustaz tu. Eh, <laughs> boleh sangat. Nanti kena jadi pengantin, <laughs> boleh pengantin. Semua boleh pakai baju macam mana ajumoya ni dia ada syarat-syarat uh, dia lah. Syarat-syarat dia. Syarat <laughs> syarat dia dia tak boleh nak sewain-awain <laughs> Silakan. Okey. Alhamdulillah. alhamdulillahirabbil alamin. Sallatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi ajmain. amma ba'd. Baik ibu ayah sekalian, uh, bila kita tengok uh, kepada tajuk ini itu solat orang yang uzur nah. Eh uh, uzur ni kalau bahasa kampung dulu orang dalam eh uh, hai hey, ibang orang hmm, uzur kan. Betul. Ini bukan yang tu maksud dia lah. Ha, sebenarnya yang uzur ni dalam keadaan apa jua sekalipun yang tidak memungkinkan kita untuk melaksanakan dalam uh, suasana yang uh, kata biasa, normal, normal. Mm -mm. Ha, Jadi uzur ni mungkin jadi dia terlantar di hospital mungkin mungkin dia juga tidak di hospital, tapi uh, keadaan dia tu menyebabkan dia tak boleh nak rokok sempurna, tak boleh nak sujud dengan sempurna, mungkin apa jua sebab sekalipun. Uh, kenapa macam tu sekali Islam mengajar kita sehingga? Dalam keadaan uzur, dalam keadaan sakit pun kita kena masih lagi bersujud kepada Allah Azza wa Jalla. Kerana kita melihat pada musim ini pun dalam musim yang kata perjalanan langit, bulan rejab ni kan, bulan perjalanan langit iaitu Isra' wal-Mi'raj. Kita melihat sendiri peristiwa bagaimana solat itu difardukan kepada umat Islam itu sendiri iaitu melalui uh, tangan yadin bi yadin maksudnya uh, seolah-olah directly daripada Allah azza wa jalla kepada nabi kita Muhammad sallallahu uh, alaihi wasallam betapa maha pentingnya solat itu sendiri sehingga tak uh, tidak diberikan kepada jibril untuk disampaikan kepada uh, umatnya itu umat Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Sedangkan ibadat-ibadat yang lain, kefarduan-kefarduan yang lain itu eh, diberikan melalui Jibril eh, di, eh, kefarduannya. Tetapi solat ini eh, khusus Allah sampaikan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam melalui peristiwa Isra wal miraj hmm. ini. Ini nak menunjukkan betapa maha pentingnya solat itu sendiri sehingga diajar dalam keadaan jua apa sekalipun. Mm -hmm. Maksudnya kalau tak boleh berdiri kamu boleh duduk. Kalau kamu tak boleh duduk kamu nak dalam mengiring. Kalau tak mungkin terlentang sehingga dengan kelipan mata sekalipun dan sehingga dengan hati. Tapi masalah ada segelintir manusia ni diambil dengan hati. Mm -hmm. Ha sebab kata innamal a'malu amalan itu dengan niat. Lalu di sembahyang duduk sekejap mm -hmm. dia pun niat. Cukup dia, ambil, uh, uh, dia ambil oh sekali tak. Ha, jadi hari ini kita akan huraikan bagaimana susun aturnya uh, supaya kita dapat bersujud kepada Allah Subhanahu Wa selagi kita mencukupi syarat berakal itu sendiri. Mm -hmm. Kecuali kita dah hilang akal itu lain cerita. Mm -hmm. Selagi kita masih lagi berakal wajib bertunduk uh, bersujud kepada Allah Subhanahu Wa dalam arti katanya ialah solat. Sebab wa aqimus solah wa antuz zakah. Iaitu hendaklah kamu dirikan solat dan hendaklah kamu tunaikan zakat warqa'u ma'a ma'ar raki'i kamu bersama orang yang rokok. Nah, itu menunjukkan dalil uh, kewajipan solat itu sendiri dan solat itu inna solatkan ala mukminin kitab mauquta. Sembahyang itu dipardukan kepada orang mukmin itu satu waktu yang ...ditetapkan. Masa, waktu zuhur-zuhurlah. Mm -hmm. Asal-asalah. Begitulah seterusnya, insyaAllah... ...kita akan bincangkan dalam masa dua jam. Kan, eh? mm -hmm, betul, Ustaz. InsyaAllah. Walaupun masa dua jam ini sebenarnya... Sekejap, ...kalau kita ya. belajar ini, bak mm -hmm. uh, sembahyan ini saja pun... ...puluh-puluh tahun kadang-kadang. kan mm -hmm. Berbagai-bagai kitab yang kita bawa. Tapi hari ini kita ambil, kita packkan masa itu... ...untuk kita uh, selaraskan bagaimana... Uh, ...solat ketika dalam keuzuran yang sering di kata dimomokkan macam mana sebagainya mungkin di atas kursi, mungkin, mm -hmm. mungkin duduk di terentang atas parking dan sebagainya. InsyaAllah kita akan huraikan dalam masa dua jam. Jadi ibu ayah, adik-adik, kakak-kakak sekarang jangan ke mana-mana. InsyaAllah bersama kami berdua, insyaAllah kita akan ada demo juga mungkin insyaAllah. Oh, tengok kesempatan itu. masa nanti. Moga-moga ia menjadi pemudah cara untuk kita sentiasa bersujud kepada Allah Azza wa Jalla. Hmm. InsyaAllah. Hari ini sampai ada demo saya, maknanya para penonton hmm. jangan berganjak daripada kaca TV. Kerana hari ini kita ada special. kita nak tunjukkan macam mana yang sebutkan uh, solat orang uzur ni Ustaz. Ya. Baik, sahabat kita ni mungkin dah tak sabar-sabar agaknya nak ya, ya. Uh, mengajukan soalan. Mungkin sebagai mukadimah kita pada hari ini. Uh, Assalamualaikum Ustaz Dai dan warga tanyalah Ustaz. Waalaikumsalam. Soalan saya, seseorang yang tidak boleh solat fardu dengan berdiri lalu dia memilih untuk duduk. Cara solat duduk yang manakah lebih utama? Ehm um, ya E Oh siap bagi penahan jawapan Ustaz. Hey. Maklum lah baru dapat saya SPM kan. <laughs> duduk atas kerusi dan sujudnya tanpa dahi menyentuh tempat sujud A, atau B solat duduk di atas lantai dengan sujudnya kena pada tempat sujud. A, terima kasih Ustaz banyak-banyak dan dai. Mana yang lebih utama? Ah hmm. jadi uh, kita akan cerita kemudian selepas ini sebab kita ada model kita. Hmm. Dengar cerita, model kita pun handsome orangnya. Ya. Dah siap bersedia dah. <laughs> Baik, Ustaz. Sebelum sebelum kita nak menyentuh tentang isu-isu berkaitan permasalahan, hmm. solat duduk dan sebagainya, kita nak biar kita merasakan perpentingnya solat ini dalam kehidupan kita sebab sehinggakan ibadah yang pertama diletakkan selepas kita bersyahadah ashhadu alla ilaha illallah yeah. wa ashadu anna muhammadar rasulullah ibadah pertama selepas kita bersyahadah itu adalah solat sehingga kan nabi menyebutkan umirtu an nas. ya aku akan memerangi manusia yeah. sehingga mereka bersyahadah dan amalan pertama itu diletakkan solat mungkin ustaz boleh berikan sejauh mana pentingnya solat ini sehingga diletakkan di amalan yang pertama itu ustaz silakan Uh, man, bukan setakat ada amalan yep. yang pertama selepas kita bersaksi di hadapan mm -hmm. Allah Subhanahu SWT. Malah, awal ma yuhasabu bila abdu yawmal kema as mm. Maknanya amalan pertama yang akan disoal oleh Allah Subhanahu SWT nanti bila yawmal kiamah, yawmal mahsyar nanti ialah sembahyang. Sembahyang nanti kata ketundukan kesujudan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Itu sebenarnya maksudnya. Sehingga meletakkan bila saja kamu bersaksi, sebelum ini sembahyang tak wajib pun. Tak wajib sembahyang. Bila wajib, bila kamu telah bersaksi bahawa tiada Tuhan melainkan Allah mm. dan Muhammad itu pesuruh Allah, mm -hmm. maka ibadat yang pertama kamu lakukan ialah bersujud kepada Allah. Mm. Dan nanti kata lain bahasanya ialah solat. Cuma kaedah bersujud itu macam-macam bentuk. Mm -hmm. Cuma bentuk kita ialah bersujud kepada Allah dengan bersolat namanya. Nah, sebab itu kalau kita tengok kefarduannya asalnya ialah 50 waktu kan. Mm -hmm. 50 waktu dalam peristiwa Isra' wal-Mi'raj untuk kewajipan solat. Kenapa 50 waktu? Kalau kita bahagikan 50 waktu, bahagi 24 jam. Setiap setengah jam. Setengah lah, jam saya. lah. Lebih kurang setengah jam kita kena bersujud kepada mm -hmm. Allah Subhanahu SWT. Nak menunjukkan bahawasanya Allah nak hamba ini sentiasa berdamping dengan Allah Subhanahu SWT. Mereka cuba bayangkan kalau mm -hmm. setengah jam sekali lah. Uh -huh. Macam mana bila tu kan? <laughs> Abil, azan pun panjang kan? Azan mahu 3-4 minit. Lepas tu uh, semayang sunat lagi 10 minit. Kemudian semayang wajib pula 10 minit. So 25 minit habis. Wiri doa habis setengah jam. Tak sempat so, nak bekerja Ustaz. Ha, kerja dia azan dia kalau gaji dia sekarang 700 dah jadi 7000 oh. tu. Oi oh, e, bekok mulut man. Betul, azan ni kerja dia. Tapi oleh kerana inilah uh, apa panggil tasamuh daripada Allah Subhanahu Taala, kelonggaran daripada Allah, Allah bagi Uh, keistimewaan kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila nabi sallallahu alaihi wasallam naik merayu kepada Allah bila turun kan peristiwa tu panjang jumpa Nabi Musa nasihat sebagai apa senior lah kan sebagai senior uh, nasihat kepada yang Muhammad apa ni umat kau tak mampu umat aku dua kali sehari pun tak mampu siang sekali malam sekali pun tak mampu ini kan pula lima kali sehari tak 50 kali langsung memang tak mampu lalu berulang alik dan riwayat mengatakan Sembilan kali Nabi sallallahu alaihi wasallam Terpaksa ulang alik. So sembilan kali lima empat puluh lima. So lima puluh tolak empat puluh lima tinggalah lima waktu. Tetapi lima waktu yang dilaksanakan sama dengan lima puluh. Sebab mm -hmm. setiap kebajikan Umat Muhammad SAW... Alaihi Wasallam kurang diganda dengan sepuluh. Mm -hmm. Cuma 10. kali balik lima daripada sepuluh. Mengali 50. lima puluh balik asal balik. Maknanya sama juga lah. Sama balik. Mm -hmm. Itulah kelebihan istimewa Umat Muhammad SAW. Alaihi Wasallam. Jadi itu nak menunjukkan bahawa sebenarnya apabila kita bersaksi di hadapan Allah. Mm -hmm. Jadi Tuhan amara Allah Muhammad itu pesuruh Allah Subhanahu Wa Taala maka benda yang pertama kamu kena buat ialah sujud kepada aku. Kau mm -hmm. telah bersaksi bila kita telah masuk dalam eh uh, dalam pagar universiti berdaftar lepas SPM dah uh -huh. bagus kan. Oh. Jadi ahli apa ni mahasiswa mahasiswi maka ketika itu kamu wajib mengikut peraturannya. Mm -hmm. Kamu tak boleh ikut peraturan sekolah dah. Mm -hmm. Kamu tak boleh ikut peraturan rumah kamu, kamu mengikut peraturan Mesti. mesti. Sebab ya? kamu dah masuk mesti. Betul. Sekarang ni kamu telah masuk Islam, maka ikut peraturan yang pertama, kamu kena sujud kepada aku. Bentuk sujudnya namanya solat. Mm -hmm. Dan lima kali sehari, begini, begini, begini. Ada maghrib, ada isyak, subuh, zuhur, asal dan mm -hmm. sebagainya. Itu ialah perlakuan sujud yang diajar kepada kita iaitu rokok, sujud kemudian dan sebagainya. Mm, nah, tapi yang pelik, ya. Ustaz, um, ibadah lain sebagai contoh, macam puasa sebagainya, waktu min ayamin okhir. Kalau kita sakit dan sebagainya kita boleh repeat pada hari yang lain. Hmm. Tapi solat ni macam boleh. mana keadaan terlentang ke sakit ke terbaring kena sebagainya kena solat juga. Kena solat. Kenapa perkara itu berlaku? Saya? itulah balik pada asal tadi Allah nak hamba-Nya sentiasa berdamping dengannya hmm. tak nak berasingan. Mana kalau kita biarkan katalah ah uh, kalau kamu uh, penat sebagainya uh, gantilah besok-besok pun -besok hmm, hmm, kan. Hmm. So besok lusa tu jarak berapa jam tu? Oi, oh, eh, lama tu. Lama. Betul? Tapi ibadat lain boleh diganti, ditangguhkan dan sebagainya. Mm -hmm. Tapi solat ini kita bermaukuta. Mm -hmm boleh ditangguhkan tetapi dalam waktu yang telah ditetapkan. Boleh nak tangguh mungkin kerana kita ada urusan dan sebagainya. Walau bagaimanapun, yang menangguh itu kurang baik sebenarnya. Mm -hmm. Mana bila sahaja nak berjumpa dengan Allah sebaik-baik awal waktu. Betul. Saya ajak Man Man Jun kenduri ustaz untuk kahwin kali kedua. Man datang yang pertama lain layanannya. Betul. Datang kedua, datang akhir sekali basuh periuk ya ustaz. Kalau ada kan. <laughs> kalau ada, kalau tak ada Maksudnya kalau yang datang awal berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala pasti layannya adalah layanan istimewa. Hmm, tapi Mana yang lewat-lewat tu makin hujung makan hujunglah. Ah ha, biarkanlah. Ha. Ha, ha. Tapi itu. masalah ustaz dah kalau dah sakit tu kodok jelah lain kali. Hmm. Tak perlulah kita nak solat waktu itu. Kadang-kadang ini yang menjadi satu perkara kalau kita ke hospital kan. Mak cik berapa lama dah tak solat. Makcik rasa setahun dah tak solat rasanya. Sebab Allah. apa kekangan Allah. dan sebagainya. Sebab jelah ya. mungkin dia saya harap pihak hospital boleh buka TV Tanyalah Ustaz pada hari ini supaya kita dapat info dengan lebih lanjut tentang ya, solat uzur ini. Kerana apa? Kadang-kadang 10 tahun dah tak solat Ustaz. Katanya tak apalah lain kalilah sihat-sihat kan aku kodoklah. Mungkin <laughs> okay, Ustaz boleh beri sedikit uh, ulasan tentang isu ini. Tapi kita berehat seketika Ustaz boleh? InsyaAllah. Kita kembali selepas ini dalam Tanyalah Ustaz. Biar tahu jangan keliru. tahun kalau tak sembahyang apa gunanya walaupun hidup seribu tahun kalau tak sembahyang apa gunanya Okey, baik. Kembali dalam tanya Ustaz, biar tahu jangan keliru. Baik Ustaz, tadi kita kita ada cerita lah tentang keadaan di hospital. Kadang-kadang yeah. lah. bila kita jumpa, kita ziarah saudara mara kita, kadang-kadang kita tanya berapa lama dah tak solat ni? Rasanya setahun dah tak solat. Tak apalah. sihat aku kaku kodok lah. Ya, maklumlah. Mungkin dalam keadaan yang uzur dan sebagainya, mungkin Ustaz boleh beri sedikit komen tentang senang-wenangnya untuk mengkodokkan solat ini. Baik, ini fenomena yang berlaku biasanya uh, yang dalam kemalangan sebagai mm -hmm. contoh. Dah pakai apa, kont, apa, antena TV kan, kat kepala, kat kaki dia rasa uh, menyebabkan aku dah tak payah solat sebab sakit kemalangan pun Allah yang bagi katanya. Mm -hmm. uh, jadi aku kodol lah nanti itu bagi yang ingat lagi rasa nak kodol. Mm. Maka hukumnya pada ketika ambil hukum dulu. Hukum pada ketika itu selagi kamu waras cukup syarat wajib yeah. yang empat itu bila balik Islam apa ni akil balik dan sebagainya maka masih lagi berakal masih lagi boleh ber, boleh akal tu masih sempurna cuma anggota saja tak boleh digerakkan maka ketika itu meninggalkan solat pada ketika itu mutaammidan hmm. dikira sengaja maka kira sengaja itu hukumnya adalah dosa besar minal hmm. dosa besar hukumnya adalah haram Baik-baik ya, hukumnya adalah haram. Sebaik dan sepatutnya. Bila Allah uji dengan kesakitan. Sakit itu jambatan kepada kematian sebenarnya. Mm -hmm. Sakit adalah jambatan kematian. Sekejap lagi nak mati dah itu. Tapi masih lagi tak ingat Allah SWT. Uh -huh. Dia kata, Ustaz bukan tak nak solat. Tapi nak solat macam mana? Nak bergerak, mm -hmm. nak ambil izmah ayam pun tak boleh. Nak tayam pun tak boleh. So di sini saya syurkan. Minta supaya ada nurse lelaki. Uh -huh. Maksudnya, bagi lelaki, ada lelaki yang boleh tayammumkan orang lelaki... ...yang perempuan mm -hmm. untuk perempuan. Ataupun saudara mara yang menjaga itu kena ambil tahu dan ambil berat. Ambil cakna. Jangan kita rasa dia wuzuk, akan ah, semayang. No, bukan. Bila kita tengok ada kes-kes yang ada orang tua yang uh, tak berapa sihat, kurang siuman dan sebagainya, mati dua tiga bulan disedari mm -hmm. bau busuk orang-orang kampung dan sebagainya. Mana letaknya anak-anak, mana tak saudara mara dan sebagainya? Maka orang yang uzur tadi, mm -hmm. maksudnya contoh, contoh yang uzur ini, uh, uh, stroke sebagai contoh Betul. kan. Dia tak boleh nak bergerak tapi akal masih sempurna. Akal tengok dia dia boleh lagi berinteraksi dengan kita itu menunjukkan bahawasanya dia akal dia masih lagi hidup. Maka ketika itu dia nak bergerak tak boleh kakinya lumpuh sebelah dan sebagainya. So apa peranan dia? Inilah peranan kepada nurse itu sendiri mm -hmm. ataupun orang yang menjaga orang sekitarnya. Orang ustaz. sekitar mm -hmm. yang menjaga. Contohnya kalau kata adik-beradiknya jaga atau anak-anak jaga mm -hmm. ataupun kita sendiri sebagai kawan-kawan yang kita pergi ziarah dia sekejap pun katalah pergi waktu rehat ke waktu Zuhur kan. Dia berbisik kat dia bang dah solat belum. Mungkin kalau dia dengar dia akan dia akan jawablah belum dan sebagainya. Maka ketika itu tengok kondisi sebab itu semua orang kena ada ilmu. Mm hmm. Macam mana ni dia boleh ambil sembahyang atau tidak ni? Kalau ambil sembahyang ni macam mana eh? Aku kena tayammum balik. So kalau nak tayammum ambil susahnya dia ni. Aku eh aku nak fikir macam mana eh? Aku pun belajar sikit dalam mazhab yang lain sebagai contoh orang yang uzur itu boleh bertayamum sahaja tanpa wudu. Mm hmm. Maka mm. dia pun bertayamum. Tolong tayamum kan tepuk sekali ke muka tepuk sekali ke? ke tangan hingga ke siku. Maksudnya bukan tepuk direct ke muka, mm -hmm. tepuk ke tanah dululah, debu tanah kan. Maka selepas itu bisik kat dia. Sehingga kita kena bisik kat dia, bang, uh, uh, tolong uh, ikut saya ni. Usolli fardhu zuhri rakaat lillahi taala sebagai contoh. Allahu akbar. Kita ajar dia dengan kita praktikal tu kat dia. Kita perlu baca Fatihah Bismillahirrahmanirrahim, baca Fatihah saja. Kemudian rukun sekadar yang dia boleh. Mungkin dia boleh dengan kelipan mata. Uh -huh. Mungkin dia boleh juga dengan sedikit menggerakkan uh, kepalanya dan sebagainya. Itu peranan sebenarnya. Uh -huh. Jadi di hospital sama ada yang bertugas di hospital ataupun yang menjaga ataupun yang melawat wajib ambil berat yang ni. Ambil uh -huh. cakna kerana dia telah telah sampai ke jambatan untuk menemui Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya dia dah nak, nak pergi jumpa dengan Allah. Takkan kita nak biarkan dia pergi tanpa bersujud Betul. kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sujud ya, sujud mm -mm. kepada Allah. Kamu nak kira lima kali sehari ni masih sikit sangat. Allah mm. bagi kat kita tak pernah miss. Betul. Makan tak pernah miss, uh, apa ni minum tak pernah miss. Hatta tidur pun tak pernah miss. Nak tengok-tengok kuliah tanya lah ustaz tidur atas sofa depan rumah. La ilaha illallah. Seronoknya dia kan. Contoh oh, dia. Maksud paling lena sekali. Seronoknya dia tu uh, tenang kan. Betul. Ha takkan nak kita nak balik jumpa dengan Allah dalam keadaan kita masa lagi terhutang dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi siapa yang uh, berkelayakan contohnya nurse dan sebagainya ya. Yeah. ataupun yang yang melawat yang menjaga ambil cakna tentang urusan ini kerana ini urusan yang awal akan dihisap oleh Allah Subhanahu wa taala di hari kiamat. Iza mm solihat -hmm. solah amal kullu. Kalau eloklah solat kamu maka amal yang lain insyaallah akan selamat. Mm -hmm. Ada pasport lalu ku imigresen yeah. customs ada maka barang-barang yang lain insyaallah akan selamat. Mm -hmm. Tapi kalau pasport ada ah ah sudah ada masalah pada pada uh, asas utama asah iaitu utama. pasport mm -hmm. untuk cross border dan sebagainya maka yang lain lagi banyak ditanya lagi banyak masalah mm. settle yang pertama dulu insyaallah yang lain tu ini barang apa cik adalah barang sikit-sikit gula-gula coklat beli daripada overseas nak mm. balikkan isteri sebagai contoh mm -hmm. so dia akan lepas tapi kalau pasport dah ada masalah maka ia akan sangkut begitu juga kalau solat ada masalah maka ibadat-ibadat lain juga ada ada masalah mm. kerana dia iman imaduddin sebagai mm. tiang maka bila hilang tiang mm -hmm. bagaimana nak dirikan tingkat nak kayu alang kayu panjang dan sebagainya pasti tidak akan terbina sebuah rumah yang utuh lagi kuat mm hmm ustaz ada sebutkan tentang taksioman tadi Ustaz. Ha, ah, sahabat kita ni ada, ada bertanya satu soalan yang berkait rapat dengan tak tadi Ustaz. Ya. Nurul Huda Tajuddin. Assalamualaikum Ustaz dan da'i Waalaikumsalam. Ada seorang lelaki yang mengalami penyakit nyanyuk. Ha, hmm. ah, Bukan nyamuk ya. <laughs> Pada peringkat awal. Dia sering lupa rokaat. Ah tertib solat dan juga bacaan mm -hmm. sewaktu solat. Biasanya, istrinya akan berada di belakang mm. untuk memantau gerak-geri suaminya. Mm -hmm. Yang pertama, apakah hukum istrinya memberitahu dan membetulkan tertib rokaat dalam solat, rukuk yeah. dan sebagainya. Mm -hmm. Yang kedua, ataupun dibiarkan saja suaminya itu dengan alasan nyanyuk. Mohon penjelasan terima kasih. Ini mungkin dalam topik uh, menegur dalam solat ataupun bagaimana Ustaz? Okey. <coughs> Jadi ada dua isu sana. Yep. Satu isu nyanyuk. Mm hmm. Isu nyanyuk tadi ada begini. Eh nyanyuk tu dia ada on off. Ketika dia on ada taklif. Ketika mm -hmm. dia off tak ada taklif. Oh. Ha sebab raf'ul al-qalam anil naimi hatta yastaikozu wa anil majnun atau anil junun hatta yafi Uh, terakak kolam malaikat maksudnya tiada taklif kepada seorang hamba itu apabila dia tidur sehingga dia sedar mm hmm mana orang yang tidur itu kalau dia merayap pergi sana rabah sana rabah sini dia dimaafkan mm -hmm. sebab dia tak sedar uh, ataupun dia sedar bulan puasa nanti sedar-sedar hari minggu dia pun Mamai dia pun pergi makan. Buka hmm. saji. elok tu, buka saji, potong hmm. laksa, dan bubuh kuah, siap sambal. Siap sambal. makan er uh, sedawa. Pak cucu siap. Ha, pak cucu nyamuk. Pak nyamuk. Fogging, fogging. Oh, cucu fogging pula. Pasal isteri kata, "Bang, Abang puasa. Eh puasa tapi oleh kerana dia tidur maka dia dimaafkan. Aha. Clear eh? Yeah. Okey, kemudian orang yeah. hatta apa ni anil junun ataupun majnun ada orang gila sehingga iafik sehingga dia sembuh. Begitu juga yang on off tadi ha. juga. Ah, jadi ketika dia on kegilaan dia tadi, maka tidak senyumkan atau sebagainya, maka ketika itu dia ada taklif. Tak dikira. Tak dia ada ada, ada ada tanggungjawab, tanggungjawab dia ada tanggungjawab ha, ha. dia. Tapi ketika dia nyanyuk lupa, tengok uh -huh. ha, lupa maka tak ada tanggungjawab oh. sebab dia dah hilang. Ah ha, tapi dalam kes tadi, kes tadi kaedah menegur pula kan. Eh? Dalam kes tadi kaedah menegur uh, Nurul Huda, uh, Nurul. Eh? Nurul tajwid. Ha, Nurul. Ha tajwid ha, ni eh uh, penulis tegar juga ni. Mm -hmm, walaupun bagus. dia tidak pengkol, pengekol yang <laughs> yang tegar dia penulis yang tegar, eh uh, penguasa. Uh, jadi dalam keadaan itu itu betul eh apa ha -ha. yang dilakukan itu uh, benda yang betul iaitu menegur Uh, suami sang suami lah sang ya. suami dalam keadaan kesilapan dan sebagainya untuk sebagai uh, guide apa bahasa Melayu apa guide kira uh, uh penunjuk, penunjuk jalan penunjuk penunjuk uh, jalan bagi, -bagi dia. cakap putih dan ni bayar dah ni okey mana dia penunjuk maka itulah kaedah macam Betul. kita sebut awal je kan uh -huh. maksudnya macam kita pergi kat dia bisik kat dia Allahu akbar uh -huh. dia pun ikut kita tak, tak nampak pergerakan dia tapi kita nampak akal dia masih sempurna macam mana nak kenal masih sempurna ha. dia tengok orang apa ni nurse uh, yang bawa nasi tu dia pun tengok kat nasi tu macam ha. terliur oh. macam teliu okay. kat nasi maksudnya ha. akal dia masih sempurna ha. ataupun dia jelin jeles yang comel ha. tu mana dia masih teliu juga teliu juga. <laughs> teliu juga tu maksudnya dia masih ada akal yeah. ke, ke keinginan tu masih ada Mana dia masih hidup dia punya akal mm -hmm. maka kita kita terbisik Allahu akbar ayah Hmm. Allahu Akbar, kita diam sekejap, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah, Aa. kita baca. Kemudian, yeah. Allahu Akbar, kita rukuk ayah, contoh. Aa. So, perlakuan kita tu kita pun tak solat, Betul. cuma kita mengajar. Aa. Begitu juga Nurul tadi kan, Wallahualam, mungkin Nurul ini soalan uh, just atas nama suami, Aa, yeah. mungkin uh, suami Nurul sendiri atau Betul. mungkin orang lain. Orang lain. Uh, jadi, Uh, kita guide dia, hmm. kita bantu dia, tunjuk dia itu dengan cara yang betul. Contohnya tadi kan, dia mungkin dia lupa baca fatihah, mungkin terlupa rakaat. Uh, uh, uh. eh. Dah dua rakaat, dia uh, rasa uh. macam satu. Uh. Dah tiga, dia rasa macam lima. Uh, terlebih, terkurang dan sebagainya. Maka ketika itu kita membantu menunjuk arahkan dia kita yang Kita duduk betul. di sisinya. Di sisinya hmm. yang betul. Ya bacaan dia bunyinya salah pelak dan sebagainya kita perbetulkan. Sebab hmm. bila kita betulkan dia boleh betulkan. Hmm. Maksudnya akal masih sempurna. Hmm. Maka ketika itu Nurul jadilah sebagai gaider dia hmm. ataupun yang lain juga sebagai penunjuk dia yang sebenar. Hmm. Ya. Tapi Nurul tu di di luar solat lah. Di saat? luar solat. Hmm. Di semua. Dia dia dalam bab ini dia tidak kira mengganggu tak. Oh. Ha, kalau dalam kisah biasa kira ganggu. Oh. Ha, tapi dalam kisah ini sebab dia penunjuk jalan. Ha, ha. Macam kita ajar anak-anak kita lah, yeah, mungkin. Yeah. Hmm, yeah. Ada sahabat kita nak bersama dengan Ustaz boleh? Ah boleh, ha, boleh. Kita ada pemanggil talian. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Ahmad Dan juga Ustaz. Orang faham. Niki, Nik, Nik, Nik Kamardin Muhammad Yunus. Know. Saya Omar Abdul Majid daripada Felda Cini Timur 3. Pekan, faham. Eh, betul. Assalamualaikum. <laughs> Assalamualaikum Ustaz dan Nani. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tahniah, tahniah. Ya, ya. Saya menunggu Ustaz hari itu, tapi Ustaz tak muncul lah. <laughs> tapi, macam mana ya? Saya da juga Saya menunggu Dain Aiwan juga, tapi tidak muncul-muncul hari itu. Tapi <laughs> tak apalah, Alhamdulillah. Majlis berjalan dengan lancar. Dan saya juga uh, ucap terima kasih lah kepada yang sudi, sudi, yang sudi menjawab ya. Dan mana kan ada tugasan yang penting Ustaz dan juga Da'i ya. Itu so, itu yang saya nak seling sikit lah. Tapi ni, saya nak tanya Ustaz ya pada pagi ini ni Ustaz. Ya, ha, mengenai orang yang tak kata okay you ni Ustaz Kadang-kadang uh -huh. dia ni okay uh -huh. Dia okay tu dia semayang lah tapi kadang-kadang dia tak okey mm -hmm. Jadi dia okey Orang kelainan upaya mm -hmm. Jadi kadang-kadang dia punya suara pun Cakap dia pun tak begitu jelas mm -hmm. Kita pun tak berapa faham mm -hmm. Jadi yeah. dia semayang Ustaz Bukan dia tak semayang Dia nak semayang Pada untuk untuk di PDK Pemulihan dalam komuniti ni Selalu mm -hmm. saya lihat Ustaz Jadi bagaimana kita nak memperbetulkan Sedangkan suara dia dah sedia begitu Ustaz Dan kadang-kadang yeah. Pemikiran dia tak macam kita Ustaz yeah. Dia tak, Betul. Begitu, tak begitu normal Pemikiran yeah, dia yeah. Jadi ni Down Syndrome nilah lah yang biasanya Hmm. Jadi masalahnya bagaimana ustaz kita nak mendidik Kita boleh cakap, dia hmm. pun faham Tapi dia nak nak melakukan melaksana itu permasalahan ustaz jadi ya. bagaimana cara untuk kita apa membantu dia untuk <tuh> menunaikan solat secara yang baiklah yang setermampu oleh dia dan bagaimana keadaan status solat yang begini ni ustaz ya. itu soalan saya ustaz dan dai ya. terima kasih banyak ustaz dan dai assalamualaikum Waalaikumsalam assalam warahmatullahi macam mana dia boleh puasa kita tak datang ustaz <laughs> boleh dia puasa dia ambil attendant kat dia terima kasih dan tahniahlah kita kita ha, ucapkan jauh jauh lah. sini, ha, ya, menantu, sini kan dapat ha, ya. menantu kan jadi alhamdulillah Maknanya Ustaz, kita nak lihat di sini dalam keadaan mereka yang diuji separa OKU ni Ustaz. Adakah mereka ditaklifkan Ustaz? Gimana? Okey, uh, bila sebut OKU, <laughs> saya tu ingat sahabat kita tu apa? Abang Zainal Ha ha. Ha kan uh -huh. uh, okay. OKU mata tu kan. Uh -huh. Aduh, lama tak dengar, tak dengar suara ni. Harap-harap oh. ada tengok eh. Kan? Ada tengok. <laughs> Lepas <Lepannya laughs> dengar, dia call kita lah. Ha uh, dengar, dengar bagaimana dia solat, bagaimana dia Betul? buat ibadat kepada hmm. Allah hmm. Taala. Balik kepada OKU ni, yep. kelainan upaya dan sebagainya. Baik. Uh, yang pertama, uh, saya nak ucapkan syabas dan tahniah kepada pemilik-pemilik ahli syurga ni. Hmm. Ha, Ibu-ibu, ayah-ayah, kakak-kakak yang saya kasihi sekalian, saya ucapkan tahniah dan syabas kerana Allah telah anugerahkan seorang anak syurga kepada kita. Dan bersabar pula tu, sahabat. Hmm. Bukan semua orang Allah anugerahkan. Dan Allah telah pilih si A, si B ini dapat anugerah anak syurga. Hmm. Uh, anak OKU merupakan anak syurga. Itu je, pegang yang tu dulu. Dia merupakan anak syurga. Allah telah datangkan dia dalam keadaan yang tidak sempurna. Jangan kita rasa kenapa aku yang sempurna Allah datangkan tidak semua. Sebenarnya kak, sebenarnya abang, sebenarnya Allah pilih. Ya. Allah tak pilih saya, Allah tak pilih Aiman. Tapi Allah pilih abang dan juga kakak. Terimalah hmm. dia sebagai anak syurga, sebagai amanah Allah Subhanahu Wa Taala. Ingat yang itu, pertama. Yang kedua, bagaimana nak didik dia kemampuan dia ni kemampuan dia bagaimana kemampuan dia sekadar dia dia mampu sahaja sebab dia kelainan betul. keupayaan dia untuk mengingat keupayaan dia untuk membaca keakuan kelainan dia kelainan hmm. daripada yang lain yang Allah sengaja jadikan sebab tu benda syurga ni benda pelik betul mala'ainu ra'at wala'uzunu sam'an wala, wala khatru ala qalbil bashar Benda syurga ini benda yang tidak tergambar pada pandangan mata, tidak boleh tergambar pada pendengaran telinga, tidak tergambar pada uh, lintasan di hati kita. Maknanya benda istimewa daripada syurga Allah Subhanahu SWT. Jadi, siapa jua di luar sana, kakak-kakak, ibu, ayah, abang-abang sekalian, ajar sekadar kemampuan. Kemampuan dia macam mana dia nak baca Quran. Kalau kita tak payah pergi kelainan banyaklah kalau minta maaf ya ada yang sengau sebagai mm -hmm. contoh kan kalau dia ihdinas eh, dinasirah, mm -hmm. sampai ke sudah dia ihdinas eh, dinasirah. kita nak betulkan macam kita ihdinas eh, dinasirah... Tak akan dapat. Mm -hmm. Sebab memang itu dia dilahirkan dalam keadaan sengau dan sebagainya. Mm -hmm. Kita tak boleh nak kata, eh, engkau ni kena betul. Tak sama. Mm -hmm. Tak boleh nak betulkan macam kita, orang yang norm, yang biasa. Maka itu yang Allah berikan. Cuma kita betulkan dia. Bacaannya ialah, eh, mustaqim. Betulkan dia. Dia pun cuba baca, eh, dinasiratul mustaqim. Mm. Itu kadar dia. Sekadar tak mampu? kereta ya. model dan mm -hmm. cukuplah dia boleh sebut Eh, sira tu alhamdulillah syukur kepada Allah, Allah. Subhanahuwataala. Jadi kita tunjukkan pelakuan solat yang sebenar ya. eh. Yang sebenar kepada OKU-OKU okay okay tadi mm -hmm. begini caranya adik. Ha, macam ni eh solatnya Allahu akbar. Yang hmm. mungkin dia tengok tu Allahu akbar. Tak apa kodat itu tetapi dia sebagai ahli syurga kita cuba bawa dia untuk mm -hmm. bagaimana orang yang tidak ahli syurga ni bersujud mm. kepada Allah. Maksudnya dia dia, dia, dia dah nak tu pun dah dia, cukup dia bagus dah. Dia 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 rasa nak sujud dan sebagainya, kita mm -hmm. bimbing dia semampu yang mungkin dia buat. Jangan mm -hmm. paksa eh. Maksudnya jangan paksa dia eh tangan kena macam Silap ni baca. Tu. Oh tak boleh ni rotan dan sebagainya. <laughs> itu tak betul maksudnya kita ajak dia sebab dia kelainan upaya kan kita ajak dia untuk sama-sama beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam arti kata lain dia tanggungjawab dia telah terangkat sebenarnya tanggungjawab dia mm -hmm. tapi selagi dia uh, berakal muslim akil balik kita rasa ada satu kewajipan sebagai kepada ibu bapa sebagainya untuk mm -hmm. ajar dia jadi ajar mereka semampu yang kita mungkin sebab yeah. itu sembahyang pun nanti yang dalam keadaan uzur semampu yang kita mungkin tak boleh berdiri tak boleh qiamlah uh Nabi -huh. kata wa qumudan wa ala junubikum tak boleh berdiri naklah kamu duduk tak boleh duduk naklah kamu mengiring uh -huh. tak boleh mengiring mustalqian dalam riwayat lain iaitu kamu terlentang dan sebagainya uh -huh. maksudnya dalam keadaan tertentu oh, yang normal pun uh -huh. Islam ajar dalam keadaan tertentu apatah lagi orang yang dalam keadaan yang Okay, you. Hmm, saya ada, lebih -lebih ada lebih lagi. sorak dekat tempat sini Ustaz. Ada seorang yeah. ibu ni dia gigih Ustaz. Walaupun Ustaz sebut tadi ahli syurga tadi kan. Dia boleh kata hampir setiap waktu dia menghantar anak dia datang ke semayang. Walaupun anak dia setakat hmm, waktu semayang dia ikut imam tapi uh, ini satu perkara maknanya poin utama walaupun mereka ini tidak mampu seperti ya. itu kita beri galakan ya. betul saya ya. jadi selepas ini kita nak uh, bicarakan uh, tentang perkara-perkara uh, yang melibatkan tadi ustaz ada sebut kalau tak mampu berdiri duduk ya, dan ya. sebagainya kita nak tahu juga tertibnya ya, ya, ya tapi ya. kita berehat seketika kembali selepas ini dalam tanyalah ustaz biar tahu jangan keliling. jangan keliling. ustaz biar tahu jangan keliru hari ini kita dalam topik ibadah solat orang yang uzur. Baik ustaz, kita nak pergi kepada soalan sahabat kita. Tapi sebelum tu ustaz mungkin ustaz boleh ceritakan terlebih dahulu tentang tertib-tertib dalam kita uzur itu sendiri. Adakah kalau asal sakit dia terus duduk? Senang sangat. Asal duduk je sakit. Asal duduk je sakit sedikit ustaz dipersilakan okey uh, bila sebut dalam bab ini saya teringat uh, sabda nabi sallallahu alaihi wasallam kepada uh, sahabatnya itu uh, imron bin husain uh, dia ni ada penyakit kalau ikut dalam kitab idaman penuntut itu kata dia dia sakit uh, buasi menyebabkan dia tak boleh bersemaya uh, tu berdiri dan sebagainya dia kena duduk dan sebagainya maka faqala sallallahu alaihi wasallam kepada imron tadi fasalli qaida aqima Qa dulu qaima tu mm. kemudian kalau kamu tak mampu satgi fa illam tastati fa kalau kamu tak mampu untuk berdiri fa qa'id qa'id maksudnya berdiri, duduk dulu mm. kemudian fa illam tastati hey kalau kamu tak mampu juga duduk hendaklah kamu buat apa fa'ala jambin duduk sebelah daripada duduk ala jambin iaitu kamu mengiring mengiring. Mm -hmm. Wa fi riwayatin ukhra dan riwayat yang lain pula Nabi menyebut situ ialah daripada An-Nasa'i kata dia itu hal uh, fa illam tastati fa mustalqiya. Kalau kamu tak mampu juga ala jambing tadi mengiring hendaklah kamu mustalqiya dan terlentang. Mm -hmm. Itu dia punya tertik dia. Maksudnya qaiman summa qaidan summa ala jambik summa mustalqiyan. Maksud itu keadaan dia. Jadi mm -hmm. boleh tak kita langkau? Maksudnya selepas kata boleh berdiri tiba-tiba nak duduk. Mm -hmm. Boleh tak? Mm -hmm. Untuk sembahyang sunat diharuskan. Oh. Mm. Untuk sembahyang wajib, no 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 no. Tak, <tak, <tak boleh. Kena wajib juga dia. Wajib berdiri. Kalau kalau boleh berdiri tapi kena sandar sikit, sandarlah ke dinding-dinding mm. dulu. Kemudian eh, si, dinding pun tak boleh, maka boleh duduk. Mm. Ah duduk itu kaidan itu in bracket. <tik> Zaman dahulu dalam kitab-kitab lama tidak ditulis pun duduk itu hal keadaan macam mana. Mm -hmm. Sekarang ini duduk, bila sebut duduk, kerusi. Betul. Jadi sahibul karasi, pemilik kerusi. Bila duduk kerusi, sebenarnya duduk itu tidak ada sebut kerusi ataupun macam mana sekali. Mm, mana yang lebih afdal, Ustaz? Di bawah ke ataupun di kerusi? Okey. Ini berbalik juga kepada persoalan ketika kita bersujud. Sebaik-baiknya itu ialah keadaan kamu dapat bersujud kepada Allah ah. Subhanahu Wa Taala dengan meletakkan sabah akbar, iaitu tujuh anggota, dah, dua tangan, dua lutut, dua kaki dan sebagainya, uh -huh. dua empat enam tujuh. Jadi, tujuh anggota ini ialah dia bersujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dalam keadaan mereka yang boleh bersujud, boleh duduk dan sebagainya, yeah. maka daripada dia berdiri, dia duduk. Mm -hmm. Duduk di bawah Bukan alal karasi mm -hmm. Duduk di bawah Pilihannya Kerana dia mampu duduk Dan dia boleh sujud Pada ketika itu Aha. Hal keadaan macam mana Sama ada nak duduk Iftirasi Aha. Ataupun tawarrak Ataupun tarabuak mm -hmm. Boleh faham tak? Oh, Ustaz Saya rasa mungkin <laughs> Ada penonton kita Di-compuse Dengan apa ha. yang Ustaz sebutkan ha. Tapi Kepada para penonton Terus setia bersama dengan kita Ustaz, Sebab lepas ni Kita nak tunjuk satu persatu Ya insyaAllah <laughs> Maknanya Tercapailah Objektif solat kita Iaitu ya kita bersujud kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik Ustaz, boleh kita teruskan dengan soalan kita. Baik. Silakan. Baik. Soalan kita bersama dengan Muhammad hmm. Faizal bin Ahmad. Ya. Assalamualaikum Ustaz dan dai, dalam keadaan seorang diserang migrain yang teruk pada waktu maghrib, hmm. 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 perlu makan ubat dan tidur. Adakah keringanan untuk jamak dan ataupun qada solat? Mohon penjelasan Ustaz. Terima kasih. Oh, saya pun tak ada experience Ustaz migrain oh, ni macam okay. mana? <laughs> Oke. <coughs> migrain ni uh, dia menyerang tak kira masa. Biasanya hmm. kerana uh, Kepanasan. kepanasan, buat kelaparan, biasa. Sebab Ustaz sendiri eh uh, migrain bermula uh, usia 12 tahun. Hmm. Uh, sehingga dah pergi belajar sehingga umur 20 lebih masih lagi migrain. Uh, dan sekarang ni kadang-kadang 3 bulan sekali, 6 bulan sekali. Uh -huh. Dia datang dia akan uh, Uh, Tangkap kepala. Tangkap kepala, dia akan mamuh-mamuh. Memang orang oh, kata giler punya aa, sakit. Lah. Aa, aa, aa. Dia bukan pening tahu. Dia sakit memamuh-mamuh. Macam macam kepala kena mamuh. Eh. Jadi ketika itu, apa yang perlu hanyalah ubat saja. Ya. Dalam kes ini, adakah dia dibolehkan qada ataupun jamak? Mm -hmm. Baik. Dalam nak menentukan ini, kita naklah merujuk kepada doktor pakar dahulu. Oh. Rujuk doktor pakar bahawasanya eh uh, si pulan bin pulan ataupun saya sendiri doktor kata migrain kamu ni menyebabkan kalau kamu tak makan ubat tak tidur pada ketika itu boleh bawa mati sebagai mm -hmm. contoh maka ketika itu kita ambil tiga nasihat doktor yang siqah yang boleh dipercayai menyatakan migrain kita boleh bawa maut kalau yeah. kita tak seru ubat dan tidur sebagai sebab dia perlukan ubat untuk tahan sakit pinkiller yeah. kemudian dia akan rehat tidur okey sekiranya doktor kata <laughs> mengesahkan Bahawasanya kalau kita tak makan ubat, tak tidur pada ketika itu menyebabkan uh, sakit kita akan berterusan dan sebagainya. Maka pada ketika dan saat itu kita dibenarkan untuk jamuk sebagaimana jamuk ketika hujan. Hmm. Ha, mana jamuk ini tak sama dengan dengan kosa. Hmm -mm. uh, jamuk ialah himpun solat ketika dalam keadaan tertentu. Contohnya jam yang terlampau sangat. Yeah. Ha, kita tak musafir pun tapi jam itu kalau kita berhenti menyebabkan uh, kesusahan yang lain dan sebagainya ataupun kita duduk link tengah nak keluar tak boleh uh -huh. nak berhenti takkan nak berhenti tengah-tengah uh, so dalam keadaan demikian maka kita terpaksa menjamukkan walaupun kita tidak musafir kalau zuhur asar itu maknanya empat dan empat empat dan empat oh. orang uh, panggil jamak tamam jamak tamam. Jamak tamam. Jamak tamam. Kalau maghrib isyak maknanya tiga ...dan juga empat, tujuh hmm. balik. Kalau dua-dua hmm. tu musafir? Itu musafir. Ah. Untuk musafir. Yang tu untuk musafir. Yang ini, uh, ini berdalikan kepada dalil... Uh, ...para sahabat telah menjamakkan sembahyang... ...dengan Nabi SAW. Mm -hmm. uh, Jamak taklim. Mm -hmm. Itu insya' dan juga maghrib. Keadaannya tidak musafir di mm -hmm. Madinah. Ketika mm -hmm. itu hujan lebat. Bila hujan lebat... Uh, ...sahabat datang daripada jauh. Uh, datang untuk bersembahyang dengan Nabi. ini, Solat dengan Nabi ini datang daripada jauh. Ketika itu hujan lebat. Bila hujan lebat waktu maghrib itu kalau menunggu kalau menunggu untuk sembahyang isyak dalam masa sejam lagi nescaya air akan naik nescaya uh, para sahabat yang tak dapat balik semula ke kampung halaman dia uh -huh. mungkin tanaman mungkin rumah dan sebagainya akan ditenggelami air dan sebagainya maka ketika itu nabi kata jom kita solat jamak Sahabat kata, eh, nanul gairu musafir. Kita tidak musafir pun, yang Rasul. Tak apa, jangan jamak. Sebab aku menerima wahyu bahawa boleh dihimpunkan. Maka Nabi menghimpunkan sembahyang itu jamak dan keadaan tiga dan empat. Jadi selepas daripada jamak itu, belum masuk waktu isyak... Mm -hmm. Jadi sahabat dapat balik dalam keadaan hujan lebat tadi. Jadi dia balik dapat menyelamatkan binatang ternakan. Dapat menyelamatkan harta benda dan sebagainya. Maka berdalilkan, dikiaskan kepada kes ini para doktor yang melakukan operasi kepada ha, pada pesakitnya, uh -huh. boleh dia menjamakkan sembahyang. Contoh, dia masuk uh, operate pukul 12. Kalau habis uh, waktu zuhur nanti, tak habis lagi operasi. Uh -huh. Kalau dia tinggal operasi ini menyebabkan kematian. kematian. Maka dia boleh menjamakkan sembahyang itu sama ala jamak takdim atau berjamak takhir. Tapi mm -hmm. dalam kes yang tadi kalau masuk pukul 12 maksudnya dia mentakhirkan mm -hmm. sembahyang itu. Maka kes migrain tadi pun sama juga bila disahkan oleh doktor maka dia makan ubat waktu maghrib dia pun tidur. Maka dia niatlah maghrib itu untuk dijamakkan dengan isyak mm -hmm. nanti. Mungkin dia sedar-sedar pukul 3-4 pagi maka dia boleh jamak takhirkan. Uh -huh. nah, itu setelah uh, yeah. kepakaran doktor yang siqah memberi uh, pengesahan bahawasanya kita perlu makan ubat dan tidur pada ketika itu kalau tidak boleh membawa kepada kematian. Hmm, ini penting Ustaz yeah. ya sebab kadang-kadang kita uh, ada kekangan di situ. Yeah. Tapi, jangan ambil mudah uh, tau. Jangan ambil mudah. Ha, eh, aku lah, Eh jamak, eh <laughs> bukan bukan. Bukan macam tu. Ya. Yeah. Aku pening. ah jamak, no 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 bukan bukan. Bila ada pengesahan. Perlu menepati syarat tadi. Ya, yeah, kena kena kepada syaratnya. Uh -huh. Biasa ada sahabat kita daripada Facebook Wan Rohaizam Zam Wan Ismail. Assalamualaikum Ustaz dan Da'i. Waalaikumsalam. Salam. Soalan saya, bolehkah <tuh> bolehkan seseorang yang uzur mengambil wuduk menggunakan spray seperti mana yang selalu dipraktikkan semasa mengerjakan umrah ataupun haji? Mohon pencerahan. Terima kasih Ustaz dan Da'i. Dipersilakan Ustaz orang yang nak alasan uzur uzur a uh, banyak kes lah kan jadi-jadi yang gunakan spray itu mungkin uzurnya air tak banyak ke kan? apa ha -ha. boleh gunakan spray tapi menepati ha iaitu wa izakumtu ilasalah fagsiluwujuhakum bila kamu nak dirikan sembahyang basuhlah muka kamu hmm. wa aydiyakum ilal marafiq tengok ustaz tunjukkan wa aydiyakum ilal marafiq bukan minal marafiq al aid Salah tu. Mennan mm -hmm. daripada tangan hingga ke siku, wamsahu biruusikum sapulah di atas kepala kamu wa arjulikum ilal ka'bain dan kaki kamu sehingga ke buku lali. Mm -hmm. Cuma nya dalam bab basuh kaki ataupun sapu kaki khilaf ulama mazhab kita. Dalam mazhab empat itu ada khilaf sebab Wow itu wow di mana? Dan. Kan? Mm -hmm. Ia kata farsilu basuh kan? Farsilu wujuhakum wa aydiyakum dan basuhlah tangan kamu hingga siku. Wamsahu dan sapulah kepala. Sapulah kepala dan kaki. Jadi dan itu dan tu dan kepada basuh ataupun dan kepada sapu. Mm Maka ulama kita mazhab kita Syafi'i kata dan itu kepada basuh sebab kaki itu pak yang kering yang memang selalu kering perlu dibasuh. Kalau sapu dia tidak sempurna. Tapi selain pada As-Syafi'i, selain pada masyarakat, kita menyatakan uh, dan itu ialah dan sapu. Jadi sapulah kaki kamu. Jadi kita tengok pada kalangan uh, Hanabalah atau Hambali menyapu sahaja di atas kaki. Itu perbahasan masa. Kita tak nak masuk dalam bab yang waktu yang singkat ini. Tapi dalam kes tadi boleh tak seperti Boleh, tapi menepati syarat basuh. Ya. Bila melepa spray sehingga air itu mengalir maka sah. Syaratnya mengalir. Sas. Syarat tu mengalir. Mm -hmm. Jangan ambil buka tapak tangan kita pun sapu. Kalau itu selas setakat, setakat air itu menghinggap ke muka. Tak ada tak cukup. Dia tak cukup. Bila dia kita spray dia mengalir sikit ah baru kita ratakan. Ah itu maksudnya dalam menepati kata basuh. Selagi tidak menepati kata basuh tak dikira basuh. Mm -hmm. Kalau sapu ya, berbuai air ni sapu. Tapi basuh mesti ada air dan mengalirkan mm -hmm. dia. Aa. Jadi dalam kes perih tak ada masalah sekiranya menepati pada perkataan farsilu basuh mm -hmm. dan juga wamsah. Sapu tak apalah, spray kat tapak tangan mm -hmm. sikit, lalu je lah. Mm -hmm. Tapi kalau muka, tangan siku dan juga kaki perlu dialirkan air kemudian diratakan dan sebagainya. Mm -hmm. Macam saya, boleh di hospital tadi Ustaz. Kan? Yeah. Maksudnya ini <coughs> di antara salah satu alat yang perlu ada. Uh, di kalangan pesakit tadi itu mana tak juga ada alasan debu. debu pun kena ada debu pun kena ada <coughs> juga baik sahabat kita di Facebook Noraini Oscar Assalamualaikum Ustaz dan Da'i Waalaikumsalam uh, saya ada penyakit mabuk yang teruk sangat hingga tak boleh bangun hingga 2-3 hari terbaring macam mayat hidup pertanyaan saya bolehkah solat di atas katil tanpa mengambil wudhu terima kasih ustaz dan dai. Hmm. Bagaimana ustaz? Boleh. Dengan baik-baik eh. Ini dengan baik. Boleh tapi sembahyang tak sah. Oh, sudah. Dia tanya boleh tak boleh kan? Uh -huh. tak boleh. Kan? Boleh kan? Boleh tak kata ada kata dalam masalah. Tapi Cuma sembahyang tak, tak sah. Tak sah. <coughs> <coughs> jadi bagaimana nak selesai okay. masalah ni ustaz? Sekiranya dia uh, kata tak kan? dia dia yeah. mabuk-mabuk tu mungkin mengandung dan sebagainya. <laughs> Kadang-kadang macam tulah yeah. eh. Uh, jadi dia Uh, tak sedar sebagai contohnya uh, sedar tak sedar macam itulah uh, mungkin on off on off jadi ketika itu dia tak larat nak pergi ambil air siapa yang kes tadi siapa yang yang, yang sepatutnya kalau Orang hospital sekitarnya abis, lah sat ya hmm. suami ada uh, kemudian adik-beradik yang mungkin ada. Ya, eh, adik-beradik tak ada. Kami berdua je. Anak pula anak sulung. Hmm. Suami je. Habis kalau suami ambil air belum ambil dah batal. Ini hmm. ya, sentuh. Yeah. Macam <coughs> mana nak buat? glove. Hmm. <coughs> Gunakanlah glove ataupun gunakan uh, sarung tangan. Ambil lah plastik sampah kubur parah ni jangan yang sentuh, kan. Spray kemudian basuh muka dia, tangan siku, kepala dan juga kaki. Macam-macam cara ada. <coughs> kemudian hmm. duduklah. Kemudian Ain ni tadi duduk di katil. Kalau duduk di katil sebab dia dah, dah, tak lain, tak lain, macam mayat hidup kan. Hmm. Jadi dia pun bergerak apa yang boleh diangkat. Boleh angkat tangan angkatlah untuk dapat pahala sunnah. Kau tak boleh angkat Allahu Akbar. Habis Fatihah? Allah. Mm -hmm. Sami Allah. Allah. Sujud lebih rendah daripada rukun. Oh, itu, itu dia punya itu kata, kata kunci dia, Ustaz. Kata kunci. Dan ketika mula-mula sembahyang tadi, perlu dada itu mustalkian. ini keadaan uh -huh. terakhir ini. Mustalkian iaitu dada menghadap kiblat tunjukkan uh -huh. kaki dada letakkan bantal sedikit di kepala untuk mendapatkan sedikit dada tu ke arah kiblat maknanya oh, ketika dia di atas ya. katil tadi itu... dia hmm. bersandar di bersandar di lah. bantas katil uh -huh. dada ke arah kiblat uh -huh. tak boleh sebab syarat sah mesti menghadap kiblat uh -huh. di antara lima syarat itu ialah hadap kiblat uh -huh. tapi bagaimana pula keadaannya uh -huh. kalau dia nak duduk pun tak mampu dia hanya mengiring terbaring terbaring ah, dan kan tak mampu tak mengiring hmm. apa ni hmm. keadaan uh, ala jambik tadi dalam uh -huh. hadis ala jambika tadi kepada uh, Imran tadi di atas uh, lambung kanan ataupun kiri yang penting dada tu menghadap ke arah kiblat oh dia uh, pusing yeah. ke kanan ha, dan ke kanan badan uh, ha. dia tak tak lah macam hmm. biasa. Ha kalau dia mampu, kalau tak mampu dia hanya mampu terlentang saja maka terlentang letakkan sedikit bantal di bahagian belakang kepala. Oh. Pergerakan yang lain sama sahaja. Cuma dia tak perlu dah nak bangkit dan sebagainya sebab dia tak mampu. Uh. Dia tak mampu nak bangkit kan ya. maka dia. Ha kena Syarat yang kedua nya ialah untuk syarat sahnya ialah suci daripada najis, betul? Uh -huh. Suci daripada najis, betul? Pastikan tilam uh -huh. yang digunakan dan sebagainya itu tak ada najis. Maksudnya panggillah uh, nurse yang jaga tu kalau kat rumah mintalah suami untuk tukarkan dia punya uh -huh. uh, kesan darah uh -huh. uh, yang ada di di cadar dan sebagainya. Mungkin Ustaz boleh cerita <coughs> sedikitlah ustaz. Tadi ustaz sebutkan tentang uh, rukuk dan sujud, uh -huh. uh, sujud itu lebih rendah daripada rukuk. Yeah. Namun bagaimana dengan pergerakan-pergerakan uh, yang lain ustaz? Pergerakan uh -huh. yang lain kita tengok sembahyang ni angkat tangan adalah sunnah. Takbir adalah wajib. Berdiri tegak contoh eh, kan? berdiri tegak. Allahu akbar itu rukun qauli kan. Ya, ya. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Tangan tak bergerak apa? Alhamdulillah sehingga akhir. Kemudian Allahu akbar. Itu menunjukkan rukun. Mhm. Mm Sami Allahu liman hamidah. Allah. Lebih rendah. Lebih rendah. Duduk antara dua sujud, Allahu akbar. Rabbi fili sehingga akhir. Allahu akbar. Subhana rabbil Allahu Akbar. Berdiri tangan tak gerak. Sebab tangan ini contoh orang sembahyang di atas kapal. Sembahyang ketika berlayar. So, ombak kuat. Bagaimana kalau dia takbir? Uh -huh. kan? Terlentang nanti. So, dia nak sembahyang, dia peluk saja tiang mana-mana. Tengok kiblat di sini kiblat Dia pun pegang. Allahu Akbar. Habis Fatihah. Allahu Akbar. Sama Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tangan tak boleh bergerak. Hmm, susah Begitu, orang pertama ha. tadi. Kalau yang sakit pun sama juga. Tangan tak boleh bergeraklah. lah. Ya. Maksudnya kalau dia mengiring macam ni, hidup macam ni. Kalau yang ni boleh bergerak, bergeraklah. lah. Sebelah je lah. Sebelah. Kalau dia ni tak mampu bergerak sebab dia lumpuh dan sebagainya. Ya. Allah. Baca Fatihah sampai habis. Hmm. Jadi kalau dia tak mampu, kita tahu dah. Macam KOKU dan sebagainya. Ataupun dia... Mas nyaño maka ketika itu yang jagar tu mm -hmm. yang jagar tu tolong baca fatihah untuk dia bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi alamin jangan berlagu pula kat situ A'udzu <Sessizuk> Ha, dia boleh tak pening dia ni. Yang tengok hok lumpuh boleh angkat tangan setak kan. <Sessizuk> Dan ajar aku ni lagi panjang pula. Maksudnya serengkah yang mungkin hmm. supaya tidak bebankan dia. Dia nak solat tu dia ingat untuk solat pun alhamdulillah kerana dia tetap juga bersujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Hmm. Baik, sahabat kita ada bertanya soalan Ustaz. Hmm. Uh, Aizul Amir. Assalamualaikum Kapten Maritim Ustaz Nik Kamarudin Yunoh. Uh, Dai Aiman serta kru-kru tanyalah ustaz. Bagaimanakah cara solat duduk di atas kursi? Ha, mungkin lepas ni kita nak buat praktikal ustaz saya. Ya ya ya. ya. Ha, duduk belunjur bagi orang uzur, bagaimanakah cara solat orang yang lumpuh? Mohon pencerahan ustaz. Terima kasih. Ha, kepada penonton-penonton kita, kakak-kakak kita, abang-abang kita tu stand by lah duduk atas kursi. Lepas ni kita nak buat praktikal Insya mungkin ustaz ya. Insya-Allah. Ha, jadi kita berehat seketika. Kembali selepas ini dalam tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru. Alhamdulillah kembali dalam Tanyalah Ustaz Biar tahu jangan keliru Alhamdulillah Ustaz Saya rasa penonton di rumah pun dah bersedia dengan kursinya ha, Dan kita nak membacakan soalan sebentar tadi Daripada Rahimah Sa'un Assalamualaikum Ustaz Dai dan warga Tanyalah Ustaz Soalan saya Seseorang yang tidak boleh solat fardu Dan berdiri lalu dia memilih untuk duduk Cara solat duduk yang manakah lebih utama? Yang pertama, hmm. duduk atas kerusi dan sujudnya tanpa dahi menyentuh tempat sujud atau yang kedua solat duduk di atas lantai dengan sujudnya kena pada tempat sujud ya Ha, terima kasih Ustaz banyak-banyak dan da'i Baik, ya. begitu juga soalan kedua ni Ustaz ya. Assalamualaikum Captain ya. Marik Tim Ustaz Nik Kamarudin Juno Da'i Emas serta kru-kru tanyalah Ustaz hmm. Bagaimanakah cara solat duduk atas kerusi Duduk berlunjur bagi orang yang uzur Bagaimanakah cara solat orang yang lumpur Mohon pencerahan Ustaz Terima kasih ha, Baik Ustaz Uh, mungkin uh, ustaz boleh uh, ulas sedikitlah tentang keadaan ini uh, bagaimanakah secara ringkasnya hmm. uh, keadaan tersebut baik uh, dari segi afdaliat tadi. juga hmm. ya? afdaliat okey dari segi afdaliatnya ialah kita ambil yang dapat sujud di bawah uh -huh. maksudnya yang yang dapat sujud di atas sejadahlah lah. uh -huh. itu yang afdalnya ini dalam keadaan yang tak mampu. Ya bagi mereka yang tak mampu nak sujud di bawah kerana mungkin kerana lututnya operation mungkin mm -hmm. uh, mungkin juga kerana go and out mm -hmm. kan. <laughs> ha, go and uh, out, eh. mungkin tak boleh nak lipat lutut dia Betul. eh. So dia memilih kerusi lah, terpaksa mm -hmm. di kerusi sebab kalau di bawah tu tak boleh lipat tapi sekiranya di bawah tu dia boleh lipat mm -hmm. dan kalau dia boleh sujud itu yang lebih baik mm -hmm. lebih baik sama ada duduk tadi saya sebutkan iftirash duduk seperti tahiyat awal duduk tawarruk seperti tahiyat akhir duduk tabar tawarruk apa ni kemudian satu lagi tarabuk mm -hmm. romak ni ialah bersila ha, bersila bersila ha. itu keadaan di bawah tapi ada pun keadaan atas uh, kerusi itu yeah. Ada uh, tiga keadaannya. Mm -hmm. Mana? Tiga keadaan uh, penonton-penonton, sahabat-sahabat sekalian. Tiga keadaan. Satu keadaannya, dia datang dengan wheelchair. Mm -hmm. Maksudnya, memang tak mampu berdiri langsung. Langsung? Langsung tak mm -hmm. boleh. Duduk pun tak boleh, berdiri pun tak boleh. So, uh, disorongkan. Macam kita tengok kita di Mekah, mm -hmm. kan, orang mm -hmm. pergi umrah dan sebagainya. Tak mampu disorong dengan uh, kursi roda. Maka, dia pun duduk. Ketika itu... Uh, Kesemua perbuatannya di atas kerusi. Kesemua perbuatannya di atas kerusi. Itu satu keadaan. Mm -hmm. Keadaan yang keduanya ialah separuh. Maksudnya, dia boleh berdiri sekejap. Dia boleh datang sendiri. Yeah. daripada boleh rumuh, jalan dan sebagainya. Kemudian dia boleh letak kerusi. Sebelum dia duduk atas kerusi, dia bertakbir macam biasa dulu. Mm -hmm. Dia takbir macam biasa. Sekodah dia mampu berdiri beberapa minit. Cuma Buk tak boleh melipat. Saya. Tak boleh melipat. Jadi mm -hmm. dia pun berdiri dapat. Ketika itu dia kena sempurnakan rokok, dia sempurnakan sujud hmm. di atas. Cuma lipat tak boleh. Cuma bila dia duduk atas kursi? Dia duduk atas kursi ialah ketika dia duduk antara dua sujud sahaja. Hmm. Itu keadaannya. Dan keadaan yang ketiganya, dia mampu berdiri uh, tapi tak boleh berdiri lama. Hmm. Berdiri boleh sekejap saja untuk takbir kemudian dia berdiri. Hmm. Tapi dia boleh sujud. Maksudnya kaki dia boleh lipat. Dia tak ada go and out atau tak ada operation itu. Cuma dia pinggang dia mungkin slip disc dan sebagainya. Maka keadaan itu dia boleh turun ke bawah untuk bersujud. Dan keadaan demikian. Kita nak so, kita nak kita nak tahu okay. dengan lebih jelas lagi ustaz bagaimana keadaannya. Ya, sudah ada dah. Sudah ada dah tapi model dia tak ada ustaz. Ah ha, tapi hari ini kita bawa satu model ha, yang mungkin pakaiannya luar biasa juga ustaz. Luar biasa. <laughs> Sama macam tok guru dia. Ha, jadi kita persilakan sahabat kita, abang Muhammad kita apa khabar? Salam ustaz ya. Ah ha, jadi kita nak tahu dengan lebih lanjut Ustaz tentang apa yang Ustaz terangkan sebentar tadi, solat tentang tiga perkara tadi. Solat yeah. secara duduk, berdiri ataupun solat di bawah tadi Ustaz. Yeah. Mungkin Ustaz boleh beri sedikit pencerahan tentang bagaimana praktikalnya keadaan solat orang yang uzur sebentar tadi Ustaz. Silakan. Okay. Baik, uh, kepada sahabat-sahabat sekalian, jangan lupa inilah orang uh, kata uh, apa yang kita buat sekarang uh -huh. uh, dilihat oleh Allah Sami'un Basir. Allah melihat untuk beri pencerahan kepada kita semua. Kita ambil dulu yang di kerusi dulu ya, uh -huh. yang di kerusi dahulu. Segi abdul ini kita dah jawab kan uh -huh. eh, di bawah lebih abdul, Tapi yang di kerusi dalam tiga keadaan tadi, iaitu ini dalam keadaan yang yang biasa uh, Encik Hazri, Encik Muhammad Hazri, mm -hmm. dia akan uh, cuba kita lakonkan ataupun kita buat yang sebenarnya iaitu kes yang pertama iaitu memang dia datang dengan wheelchair, yeah. ingat eh dia datang dengan wheelchair tak mampu nak berdiri langsung, dia tak mampu nak berdiri langsung lalu dia bersembahyang di atas kerusi daripada A to Z daripada takbir hingga ke salam, itu kes yang pertama eh? dalam kes yang pertama, baik, uh, mm -hmm. boleh Hazri Malah pada ini bermula daripada takbir sehingga salam hanyalah di kerusi sahaja dia mm -hmm. tak mampu tak mampu nak berdiri dan tak mampu untuk bersujud di bawah. Ya. Yeah. Okey silakan. Allah mm -hmm. akbar. Takbir macam biasa kemudian kelangsungannya ialah dengan membaca Fatihah sampai habis. Ghairil maghdubi 'alaihi waladdallin amin. Kemudian dia ber ha. ha apa dia? Ber. Apa dia? Ber... Lah. Ruku'. Okey. <laughs> Awalnya rukuk sebahagian saja Ustaz. Sebahagian. Aha. Kemudian dia pun macam biasa. Sami ha? Allah liman hamidah. Kemudian dia bersujud. Sujud. pastikan lebih rendah daripada rukuk. Hmm, itu kata kunci yang Ustaz sebut ya. sebentar tadi lah. Ada orang kata, "Eh tak sedaklah Ustaz rukuk apa sujud atas angin dia. Oh. Tak ada apa papan ke tak ada. Setengah-setengah ya. tu ambil bantal tak tak perlu eh. Hmm. Tak perlu nak jahit bantal tinggi ataupun nak angkat dalam keadaan itu. Dalam keadaan biasa saja. Uh -huh. Mana? Yang penting sekali sujud itu lebih rendah daripada rokok. Itu saja. Uh -huh. Tak perlu nak letak meja ada meja makan uh -huh. eh. Sambung berbantal tak tak, tak. tak. <laughs> ha. Okey. Okay. Duduk antara dua sujud. Kemudian sujud kali kedua. Kemudian duduklah macam biasa sebelum bangkit. Uh, kalau yang rakaat kedua itu ada tahiyat hmm. rakaat akhir pun ada tahiyat hmm. duduk itu di antara dua sujud tu uh, sama macam berdirilah sa sama macam berdiri hmm. keadaan hmm. dia itu sahaja maksudnya itu dan pelakuan dia pada rakaat-rakaat yang berikutnya ya. seterusnya hmm. ini adalah keadaan yang memang tak mampu langsung hmm. dia hanya boleh duduk sahaja kalau half-half macam mana ustaz okey dalam keadaan kes yang kedua dia mampu berdiri sekejap okey Maksudnya dia mampu berdiri, kemudian dia berdiri sehingga habis Fatihah, kemudian dia rukuk boleh, cuma dia sujud saja tak boleh. Oh. Baik, ha, kita tengok kes yang kedua. Allahu Akbar. Okey, dia teruskan takbir macam biasa, kemudian dia baca Fatihah macam biasa, ghairil maghdubi alaihi waladdallin. Dalam keadaan uzur ni tak perlulah nak baca surah. Mm -mm. Ha tak perlu. kita uzur kan? Kita ambil minimum lah sat. Ambil minimum mm -hmm. lah kan. Tapi kalau nak baca juga baca dah pendek je. Saya bagi. Ya sin cukup ah. <laughs> ha, ada, kan? Ataupun qaf ataupun alif lam <laughs> jangan baca alama sudahlah. Ha. <laughs> ha kena belajar. <laughs> Okey selepas itu dia mampu untuk rukuk. Ya. Yeah. Okey. Dia kan berrukuk macam biasa. Ha. Sami Allah. Ha. Dan sujud di mana sujud dia? Hmm. Sujud juga ialah samalah bentuk rokok cuma dia lebih rendah sedikit. Oh. Ya. Lebih rendah daripada rokok tadi. Ha uh -huh. ha. Kemudian dia akan duduk antara dua sujud. ini bagi ha. keadaan yang tak ya. mampu sujud ha. di bawah. Sekarang lah. duduknya ialah duduk di antara dua sujud. Kemudian dia pun sujud. Lebih rendah daripada yang tadi. Oh, ini kadang-kadang banyak berlaku kesilapan tadi. Ya. Ha. kemudian dia duduk. Ha. ha baru dia bangkit semula ha. Ha. untuk rakaat yang berikutnya. Kena macam tu. Itu bagi yang mampu separuh. Okey. Kes yang ketiga. Dia mampu berdiri sekejap. Okay. Kemudian dia duduk. Kemudian dia pun uh, mampu untuk sujud. Sujudlah. Okey. Kes yang ketiga. Allahu okay. Akbar. Okey. Takbir macam biasa. fatihah. Kemudian dia rasa, rasa penat. Eh, rasa penat sebab tu imam dia baca panjang. Dia pun duduk. Uh -huh. Dia duduk menunggu. Nunggu. Okey. Kemudian tak mampu rukuk, maka dia pun rukuk dalam keadaan dia berdiri sebab dia mampu. Dia mampu. Dia mampu. Okey. Ha. Ha. Kemudian imar sujud. Mm -hmm. Dia kakinya boleh dilipat, maka okay. dia pun juga ah, sujud. Bersama. Ini dalam keadaan yang tak mampu berdiri lama. Iya. Ya. Berbeza keadaannya tadi juga. yang tak boleh ya. lipat kaki. Okey, duduk antara dua sujud macam biasa kalau yang mampu. ini adalah kisah ke kemampuanlah. Ya. cuma tak boleh berdiri je dan sebagainya. Kemudian sujud yang kedua kemudian dia akan bangkit untuk rakaat yang berikutnya berikutnya mengikut um, uh, kemampuan dialah ya. kalau dia mampu berdiri setakat 1 uh, dan dia duduk setelah ya, itu ya itu mana tiga uh -huh. kes itu kemudian ada kes yang keduanya ialah duduk ha uh -huh. okey cik azri silakan duduk untuk dalam keadaan mana? Ha, ini dalam keadaan dipanggil iftirah ataupun seperti tahiyyah awal. Ini yang keadaan yang terbaik Ustaz. Yang terbaik mm -hmm. selepas daripada qa'iman wa qa'ida. Inilah mm -hmm. duduknya. Mm -hmm. Kerusi ini datang kemudian apabila dia tak boleh nak lipat kaki dan sebagainya. Barulah boleh duduk. Boleh duduk. Okay. Kalau dia boleh lipat macam ni, maka dia sembahyang macam biasa. Yeah. Ha, takbir Allahu akbar. Fatihah. Kemudian dia pun rukuk. Amin. Berhati baik-baik, sempurnakan dia punya hak. Tak makninahnya, sami Allah. Ha. Kena dia sujud macam biasa. Ini sempurna, cantik. Anak-anak di luar perhati baik-baik. Jangan lupa. Ni. Okey, Sujud yang kedua. Kemudian dia balik dalam keadaan ini. Ya. Ya. Tapi masalahnya, Ustaz, kalau kita tengok dekat masjid ni, jalan ini elok je dalam bertongkat dan sebagainya tiba-tiba ah. ambil kursi duduk so. ah, itu Hai. itu uh, tak tepat okey habiskan keadaan ini ada satu lagi keadaannya ialah dalam keadaan belunjuk kaki belunjuk kaki belunjuk kaki ke arah kiblat Oh ha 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 ah, ya ni macam mana keadaan ini dia lutut dia tak boleh lipat tapi dia boleh duduk okey ah, dia tak nak dia boleh lutut tak boleh ini. lipat tak boleh lipat okey dan keadaan ini sebenarnya macam biasa juga Rokok tinggi sujud lebih rendah uh -huh. silakan Allahu Akbar. Fatihah macam biasa. Amin. Itu rukun. Uh -huh. Kemudian dia. Sujud lebih rendah. Hmm, lebih sedikit daripada lebih sedikit. rukun tadi. Yang nak praktikal di rumah tu. Pastikan dia punya sujud dulu. Maksudnya dia test dulu. Uh -huh. Aku sujud. Takat tu je boleh. Jadi. Oh, Janganlah dia rukun. Lah. Rukun rendah daripada sujud. Keteh rokok tu kena kurang sikit kurang daripada sujud. Ha. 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 Duduk antara dua sujud, kemudian sujud kedua. Ha. Kemudian duduklah. Sebelum bangkit ataupun untuk tahiyat. Hmm. Itu keadaan dia. Dah kita dah tunjuk pelbagai keadaan. jadi insya-Allah di luar sana di mana di studio dan di mana sahaja, inilah keadaan-keadaannya. Hmm. Kerusi ini saya ingat Ustaz lah zaman 70-an, 80-an, tak timbul isu kerusi kan. Maknanya hmm, macam sahaja. mana sekali pun duduk di bawah. Duduk di bawah. Ha, dan jarang ada. Jarang ada. Sekarang ni baru ada. Macam Kiam Iman sebut tadi, Aha. batang bawa kerusi terus duduk. Itu tak kena dan tak tepat. Minta maaf Tuan Haji, Tuan Haji. Hmm. Walaupun wuzur hmm. macam mana sekali pun. Berdiri dulu kerana memang itu syarat dia. Kiam hmm. itu rukun untuk sembahyang. Jadi kita berdiri dulu. Kemudian hmm. aku tak larat. barulah hmm. duduk. Ustaz, tadi ustaz sebut belunjur ustaz. Ya. Yeah. Kalau bersila macam mana pula ustaz? Boleh. Okey, bersila dalam keadaan bersila. Aha. Okey. Sama jugaklah. Ya. Yeah. Mhm. Uh dalam -huh. keadaan bersila. mana dia yeah. mampu okey. Tak boleh macam biasa. Ya. Kemudian Okey. akbar. Itu keadaan rukuk dia. Mhm. Okey. Sujud macam mana? Sujud ke depan macam biasa. Allahu akbar. Ah, mana mampu? Dia prinsipnya Sekiranya, uh -huh. dia mampu dia akan terus sujud di bawah. Ya. Yeah. Janji menyentuh kalau dia mampu. Mm -hmm. Kalau tak mampu, dia hanya boleh duduk bersila saja. Bersilahlah. Dalam apa jua keadaan yang kita duduk. Dan apa jua keadaan, duduk dan sebagainya. Yang bersujud kepada Allah SWT. Selagi dia mampu sentuh jadah dahinya, iaitu tujuh anggota. Mm -hmm. Bila kamu bersujud, maka sentuhlah tujuh anggota. Dahi, dua tangan, dua lutut dan dua ujung kaki. Aha. Itu keadaan kan dia. Dan satu lagi, barang perlu diingat karosi ini mana line dia yang betul oh, supaya tidak ganggu jemaah. masalah jemaah. juga ustaz ha line yang betulnya ialah kakinya ini sama dengan kaki jemaah yang lain kalau jemaah kaki jemaahnya kerusi, macam ni ha, ya. mana kaki kerusi sama dengan kaki jemaah Hmm. Dia tidak mengganggu orang belakang. Oh bukannya kalau misal kata dia boleh berdiri sekalipun, ha. maknanya kita kena sebaris dengan dia ataupun bagaimana? Dan dia, dia berdiri kalau dia berdiri, dia tak timbul kerusi. Okey. Sekarang ini bila ada kerusi, kerusi ini sebagai tempat pendirian dia. Oh, soalnya dia kena begitu. selari Kakin dengan selari supaya oh, tidak oh, oh, oh. mengganggu sah yang di belakang untuk oh, sujud rokok dan sebagainya. Dah rumpung pula di belakang. Nah, ya. Dan setengah, setengah orang kata, "Eh, kamu bawa kursi, kamu duduklah ujung sana." Kan? Oh, ya. Yeah. Okey, dia datang awal. Uh -huh. Dia pun duduklah sana. Tiba-tiba uh -huh. rongok tengah. Takkan dia duduk uh -huh. kat sana. So dia akan datang juga di sini setengah-setengah tengah uh -huh. kata bila dia dah uzur duduk tepi. -tepi. Uh -huh. Betul. Pekat pertama dia duduk di tepi, tapi uh -huh. bila jumaah tu tak penuh, dia kena penuh juga sah maka dia akan bawa yeah. kerusi dia akan datang di tengah betul ha, walaupun awalnya kita khaskan untuk yang kerusi di lah supaya tak ganggu yang lain mm -hmm. okey itu salah satu jalannya tetapi apabila tak cukup asah tak penuh maka dia kena datang di tengah-tengah tengah-tengah sembahyang itu tiba-tiba mari pula rakaat ketiga orang lain jadi orang lain tak boleh marah ya yeah. ini orang kita kesilapan orang kita sendirilah kesilapan yeah. orang kita eh marah dan kita tidak tidak mesralah. Walhal dia bukan nak duduk situ tapi di. bila orang takbir tak ada orang di situ. Langsung dia bawa kursi duduk di situ sebenarnya. Yang datang rakaat ketiga tak boleh marahlah dia. Odolah duduk atas kursi duduk tengah depan pula tu. Eh kau kenapa kau boleh lambat? Ah pula kan. Dah. Sebab kita tidak ada tolak ansur dan sebagainya. Tapi bagaimana keadaan saat? Ya, maklumlah kita punya abang kita ni tok imam. Dalam keadaan tu mungkin dia uzur dan dia pakai kerusi adakah kita tak apalah bagi orang lainlah jadi imam ataupun dia tetap menjadi imam dalam keadaan dia berkerusi okey dari segi afdaliatnya ialah mereka yang mampu berdiri Aha. maka kita ambil imam tu yang mampu berdiri jadi kalau nampak dah uzur, jangan jadi daun pisang lah. Wahai imam-imam di luar sana, jangan jadi daun pisang. Apa maksudnya itu? Daun pisang tak pernah gugur ke bumi. Walaupun tua, macam mana kering, kerepok pun dia akan tempat menepek di batang pisang. Tak kalah. Tak akan kalah dia. Aku kalau aku jadi tu imam, aku tak nak pergi semayang. Kepunyaan pasal lah. Minta maaf tuan haji, tuan haji, imam-imam. Maksudnya ketidakmampuan kita sebagainya. Contohnya dia kena pakai kursi dah tuan imam. Menggigir dah lah. Macam nak <tuk> naik bukit dah. Tapi nak juga Dato' imam. Sedangkan yang muda ada. Kecuali yang muda tu memang sirotol labi. <tuk> ha, tak boleh buat ampun lah kan. Kalau sirotol labi, baca ampun tak betul. insya Allah ada. Sebenarnya pelapis-pelapis tu ada. Cuma yang yang otai-otai ini -otai sebagai pembimbing, pemberi motivasi, semangat kepada yang lain. Aku dah tua pun, aku tetap juga datang. Kalau aku jadi imam pun tak apa lagi. Mesti semangat. Tapi dia pun suruh yang muda. Nampak buat semangat je kan. Okey silakan. Ha, dia duduk tepilah. Nah, sebab dia segi afdaliatnya ialah berdiri dulu. Aha, qaiman. Baik Ustaz, kita nak kita nak tengok sekali lagi Ustaz hmm. bagaimana yang Ustaz berikan kita satu kaedah. Pada saya menarik yang mana sujud itu lebih rendah daripada rukuk. Hmm. Mungkin kita boleh tunjuk sekali lagi kepada para penonton Ustaz. Okay. Kita uh. nak jumpa abang kita untuk doa takusi. Okey. Kemudian kita nak tunjukkan sekali lagi mungkin para penonton boleh berikan perhatian supaya apa kita nak kita nak jelaskan satu persatu ya, betul, bagaimanakah betul urutan yang tadi urutan. tu Ustaz. Ha, sebab kadang, -kadang orang confuse, eh, sekejap duduk, sekejap atas ni dan sebagainya. Okey ha, secara, Kita ambil yang duduk atas kerusi lah senang. Eh? Sehibul kerusi, anak-anak yang baik-baik, yang soleh dan soleha. Ha? Jaga kita nak jaga ibu ayah kita mungkin dalam keuzuran mungkin kita nanti akan uzur juga kan Betul. so bermula dengan takbir macam mana okey kita mulakan uh, kita ulang sekali lagi insyaallah Allahu akbar ya yeah. Fatihah sampai habis Allahu Al amin, Al amin. Tengok tahap uh, rukuknya eh? tahap uh -huh. rukuknya macam mana? Ha. Bacaan uh -huh. sama eh? bacaan subhanarabbil azim kita teruskan. Sama juga. Ha? sama juga. Mm uh -huh. Tiga kali tiga kalilah kalau sekali sekali lah. Hanya sikit cukuplah set. Ah sikit cukup. Lah, ha, sikit uh, cukup lah. Lah. Menundukkan ketundukan nak beza dengan ruk, uh, sujud nanti. Ah. Ha. Sami Allah. Sami Allahu liman hamida. Allah. Tengok mana dia lebih rendah. Ha. Kalau yang uh, rukuk tadi ialah 35 darjah, yang ini pergi 40 atau 45 darjah. Aha, lebih daripada lebih daripada itu. Mana dia uh -huh. lebih rendah, lebih rendah segi kerendahan dia itulah. Ha, jadi kemudian duduk antara sujud pula. Allahu akbar. Ha. Kemudian sujud kali kedua. Hmm. Maknanya tak ada ukuran yang spesifiklah. Tak ada. Maknanya selagi mana kemampuan. Hmm. Kadar kemampuan. Macam kita hmm. uh, rukuk biasalah, rukuk okay, biasa. Okey, kita kita nak tengok sekali lagi Ustaz, mungkin okay. kita lebih fokus kepada kedudukan rukuk dan sujud yeah. itu supaya penonton kita boleh nampak. Sekali lagi, rukuk dan sujud. Allahu akbar. Walil maghdubi anir-raddidin. Al amin. Allahu akbar. Okey. Ah, uh, ini rukuk, Rukuk. Mhm. Uh -huh. Samiya Allahu liman hamida. Rabbana akbar. Ah, ini sujud. Akbar. ...duduk antara dua sujud. Akbar. Sujud kedua... Akbar. ...berdiri balik kiam. Hmm. Seolah-olah inilah kiam dia. Inilah kiam Ustaz. Ya, Jadi saya rasa dah, dah cukup jelas yang kita pamerkan pada hari ini. Tinggal mudah lagi jangan tak buat je. Tinggal lagi <laughs> jangan tak buat je. Maknanya pokok pangkal di sini Ustaz adalah kod macam mana terbaring ke tergulik dan sebagainya ya. solatlah ya mudah-mudahan inilah menjadi tiang kepada agama kita. Terima kasih kepada para penonton yang setia bersama kami. Kita tamat di TV3 dan insya-Allah kita akan sambung lagi 30 minit di TV9. Mudah-mudahan ilmu kita bermanfaat. Saya ya, di ya. Aiman. Terima kasih juga kepada sahabat kita Abang Muhammad Hazri. Hazri ya. Haha. Saya memang mengundurkan diri. Like dakwah, share ilmu. Assalamualaikum warahmatullahi, warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Ustaz Biar Tahu Jangan Keliru. Terima kasih kerana terus setia bersama kita dalam membincangkan topik ibadah solat orang yang uzur. Pokok pangkalnya, walau apa sekali keadaan sekalipun, kita perlulah melakukan solat. Kerana Ustaz sebutkan sebentar tadi, Awaluma yuhasabu alaihi la'abdi yaumul qiyamah as Perkara pertama yang akan dihisap oleh Allah SWT saat kita dihitung nanti, saat kita uh, di di dipersoalkan uh, suatu hari nanti adalah salat kita. Baik kita ada sahabat kita saat, nak bersama dengan Fadhi Ustaz. Ya. Uh, Assalamualaikum siapa di talian? Hello. Assalamualaikum. Ah, ha, Ustaz. mungkin dia masih sedang bersedia mencari siaran tu kot ya. Uzo. Siapa di talian? Uzur ke? Ah, talian terputus kan mungkin kita boleh cerita sikit tadi ustaz ada cerita satu keadaan yang mana um, uh, keadaan solat di atas kapal tadi ustaz ya. mungkin ustaz ada pengalaman saya saya terkejut juga bila ustaz kata solat dalam keadaan peluk tiang oh, ya. ini tak pernah berlaku ni saya rasa <coughs> mungkin ustaz boleh cerita pengalaman bagaimana uh, orang di darat <coughs> dia tak sama orang di laut dan <coughs> jadi kepada uh, para nelayan ayah-ayah uh, di luar sana juga para Uh, maritime dan juga yang lain yang bertugas mungkin di laut dan sebagainya uh, laut ni bila dia bergelora ni dia memang geloranya yang orang kata yang dahsyatlah lah tiga beradik, tujuh beradik dan sebagainya mm -hmm. so dalam keadaan demikian, waktu dah masuk uh, waktu nak jamak tak ada dan sebagainya mungkin kita dekat uh, maka ketika itu, bagaimana keadaan kamu kondisi kamu ketika itu air semayang boleh ambil ataupun bertayamum mungkin yeah. Orang kata eh <tuh> duduk di laut takkan tayamum. <laughs> air banyak. Air banyak. Lah, air banyak tak tayamum bukan syarat dia tak ada air. Uh -huh. Syarat dia ada air tapi tak boleh nak guna air. Uh -huh. Air laut ada tapi nak ambil macam mana? Hmm. Bukan boleh ambil pakai timba apa air Betul. laut kan. Nak ulu tangan jauh sama sekali nak sampai. Uh -huh. So tak boleh nak buat apa. Yang ada <laughs> di atas di atas kapal tu pun air untuk minum sahaja. Betul. So ketika itu boleh tayamum dan sebagainya. Selesai dah urusan bersuci tadi. Okey, itu selesai. Selesai. Kita mencari kiblat dulu. Mm -hmm. Kompos, serang, dapat arah kiblat. Maka ketika itu kalau mampu berdiri, berdirilah. Kalau tak mampu berdiri, duduklah. Mm -hmm. Duduk kemudian cari satu sudut yang mana ada tiang. supaya Kita, kita boleh berpaut. berpaut. Mm -hmm. Pegang tiang, mungkin pegang sebelah. Kalau boleh pegang sebelah, pegang kiri, takbir kanan. Aha. Kalau kata tak boleh juga, goyang juga. Pegang dua-dua tiang tersebut, takbir sahaja. Peluk saja. Peluk kuat-kuat. Janji kita hadap kiblat. Mm -hmm. Bismillahirrahmanirrahim. Usali. Kemudian Allahu Akbar. Habis tu Fatihah, mm -hmm. kemudian sebab kemudian selepas Fatihah kita pun rukuk. Allah. Sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Ha, kalau kalau lah kita tu uh, orang kata nak tengok pandu arah dan sebagainya, maka kita ketika sujud tu mata tengok ke depan jugalah sikit. Ha, takut takut terkena ke lain ke apa ha, sebagai contoh tapi atas kapal tu dia ada uh, dia punya ...pilot, di ya. udara panggil pilot di situ, panggil kapten, sebagai kan? ya. uh, pembawa kapal dan sebagainya. Maka ketika itu, rokok, sujud, lagi sagi. Ha, begitulah seterusnya. Yang mm -hmm. tak lepas. Yang tak lepas. Tak ada masalah. Sebab apa? Angkat tangan adalah sunat. Ya. Jadi dia peganglah sekuat-kuatnya. Mm -hmm. Supaya dia tidak kaya itu dan sebagainya. Mm -hmm. Dan sampailah habis sehingga dia beri salam. Kerana pergerakan tangan itu tidak diperlukan sebenarnya dalam keadaan yang dororoh tadi. Nah, jadi set uh, tadi sebentar tadi uh, kita ada tunjuk praktikal berkaitan dengan solat. Ya. Mungkin ada satu sedikitlah mungkin kekeliruan hmm. di situ hmm. bahawa uh, ketika mana kita rukuk, hmm. kita rukuk secara normal. Ya. Ha? dia berdiri dan hmm. rukuk secara normal. Betul. Uh, walaupun ketika sujud dia tak boleh sujud di bawah Okay. dan biasanya berlaku keadaan bila mana rukuk ustaz hmm. kita rukuk dan kita menundukkan kepala seperti ini hmm. tetapi bila mana kita sujud. sujud lebih rendah kita sujud itu dan kita duduk dalam keadaan ha. mungkin uh, tidak lebih rendah daripada rukuk oh kalau kita ah, duduk. duduk dulu oh, baru kita sujud Bagaimana duduk dulu okey <coughs> Sekiranya berlaku demikian maksudnya keuzuran Aha. untuk dia dia rukuk dia sujud dalam keadaan berdiri bawah hmm, hmm. ataupun uh, berdiri tak boleh dah dia kena duduk atas kursi, lalu dia bersujud ketika itu tidak timbul sebab kita nampak kita kata okey uh, rukuknya macam ni rukuk macam okay. ni kemudian dia pun sami Allahu liman hamidah kemudian dia pun dia duduk. duduk dia, dia duduk, duduk untuk hmm, bersujud betul ha. duduk itu sebenarnya lebih rendah ah duduk itu sudah menunjukkan lebih rendah daripada berdiri tadi okey maka tak timbul isu sebab timbul di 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 momokkan kerana apabila dia duduk atas kerusi Aha. maka tidak sah dia punya sujud. Uh -huh. ha, itu yang dimomokkan dalam mungkin dalam dalam uh, video klip sure. dan uh -huh. sebagainya kan? sebagainya. Sebenarnya duduk itu telah menunjukkan dia lebih rendah daripada dia rukuk. Kadang uh -huh. dia tak mampu, dengar ayat dia. Apabila seorang itu tidak mampu, bagaimana keadaan dia mampu? Itu yang dia mampu. Kalau dia mampu duduk untuk bersujud, maka dia pun duduk. Kemudian dia pun sujud. Ha, maknanya duduk itu dah melambangkan dia di bawah? Dia di bawah. Oh. Dia lebih rendah daripada rukun ha, tadi. Sebab di sana ya. dia duduk tadi, Ustaz. Ya. Ha, dia sujud dalam keadaan mungkin condong sebegini sahaja. Ya. Ha. Sujud tadi maksudnya, dia serendah yang dia mungkin. Mm -hmm. Ketika duduk atas kerusi. Jadi, serendah mungkin dia duduk. Mm -hmm. Dia sujud tadi, serendah mungkin. Ha, jadi, saya rasa mungkin kita jelas. Ha, lah maksudnya, ini, Ustaz, serendah, ya? mungkin. Mm -hmm. lah. ha, serendah mungkin. Tidak timbul isu. lah. Serendah mungkin. Kerana duduk itu telah menunjukkan lebih rendah daripada daripada dia berhukum tadi. Ada sahabat kita ni mungkin dia dah menembusi talian. Ya, menembusi. Tadi agaknya duduk selit sana-selit sini, tak jumpa. Jadi, kita nak bersama dengan pemanggil talian. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh, Ustaz. Haji Tokinon ke? saya betul, Ustaz. Wah, aras. Apa khabar? Wah, aras ni. Okey, persoalannya yeah. tadi Ustaz kita panjang lebar. Jadi sekarang saya nak menyelitlah satu salah satu dari persoalan Ustaz. Mm -hmm. saya ni kadang-kadang ialah -kadang, pergi ke masjid tu, Ustaz. Nak kononnya nak solat berjamaah. Mm. Jadi saya nampak dalam masjid tu tak ada pun maknanya Yelah, bukan tak ada tapi ada satu hamba Allah tu dia solat dengan keadaan uduk. Mm. Kalau di, di, atas meja ke ataupun duduklah tapi dia uduk. Jadi saya pun berjemaah maknanya jadi makmuman pada yang uzur. Bolehkah tidak Ustaz orang yang uzur tu jadi imam? Jadi maknanya jadi makmum. Dan uh, soalan kedua Ustaz, saya nak tanya ini mungkin Ustaz dah jawab tapi saya nak tanya. Orang ni lumpuh Ustaz, mula-mula memang sehat. Yeah. Tapi hmm. saya tengok dia lumpuh, dia nak takbir dia tak boleh angkat tangan Ustaz. Mm -hmm. Jadi maknanya segala-galanya niat ke apa, apa dia pakai gitu aja tak ada angkat tangan Bolehkah ataupun macam mana nah, itu soalan sebagai contoh terima kasih assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ha ceria ye token ni ceria hari, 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 hari ni tuan oh. haji kita <laughs> kena pula ustaz teku tadi ya hmm. alhamdulillah jadi itu dia ustaz keadaannya apa pandangan ustaz okey uh, kita datang tiba-tiba uh -huh. imam tu yang uzur ah. uzur sebab itu bila kita belajar maksudnya walaupun dia uzur kesempurnaan dia pada melaksanakan segala rukun dan syarat Maksudnya mm -hmm. dalam uh, hadis yang kita sebutkan hadis Imran tadi masyhur uh dengan hadis Imran tadi qaima fa qa'idah. Maksudnya apabila kamu tak mampu untuk berdiri maka duduklah kamu kan. Mm -hmm. Jadi imam itu dalam keadaan duduk kita kata maka kita berdiri. Yeah. Macam janggal nampak kan. Betul. Tapi tak apa sebab dia cukup syaratnya walaupun imam tu budak kecil Hukumnya sah, sah. Ha Ha katalah budak kecil datang jadi hmm, tuk imam. Bacaannya hmm, bagus dan iya. sebagainya. Kita pun datang, eh budak ni aku tinggi daripada dia, parah lutut aku je. Celah kangkang <laughs> ni budak ni. Ya eh, aku nampak kecil-kecil tapi bacaannya bagus, yeah. Dengan makhraknya dengan sifatnya segala-gala. Mm -hmm. Maka tidak menjadi kesalahan hmm. untuk kita mengikut mereka. Hmm cuma ha. menjadi perbezaan kepada kesempurnaan tadi. Ah ha, dari segi ha. dia, sekarang ni kita bukan pilih dia. Yeah. Maksudnya dia telah jadi imam mm -hmm. ataupun dia ada dalam dalam RNA Tempat yang kita singgah uh -huh. Tengok dia Orang lain tak ada So Betul. kita ikut dia Untuk dapatkan pahala jemaah ah. ha, Itu tak ada, ada isu Tapi kalau nak pilih yeah. Di antara ramai yang ada, sihat Ada bacaan bagus Yang ini tak sihat Tak boleh nak nak berdiri Bacaannya bagus Ambil-ambil uh -huh. yang boleh berdiri Dan bacaannya bagus uh -huh. Ada pun kes yang yang apa, Yang lumpuh tadi Dia tak boleh nak angkat tangan Dan sebagainya Angkat tangan itu merupakan Di antara Di antara sunat-sunat Ketika kita uh, Solat Maka kalau kita tinggalkan, dia tidak membatalkan, mm -hmm. dia tidak menyempurnakan dari segi sunnah. Uh -uh. Ha, tapi, dapat tak pada sunnah untuk orang yang uzur? Dapat. Mm. Itu kelebihan dia. Maksudnya, dia uzur. Dia nak buat, dia nak angkat tangan. Tetapi dia tak mampu kerana dia sakit. Maka mm -hmm. dia mengirinya, Allah akbar. Macam atas kapal dia jugalah. Dia nak angkat tangan kalau angkat tangan terlepas, terlentang, jatuh ke belakang. Mm. Jadi orang yang keuzuran syukur kepada Allah. Terima kasih Allah kerana meringankan kita sembahyang. Maksudnya eh aku tak boleh berdiri tapi aku boleh sujud kepada Allah. Aku boleh duduk pula. Mm -hmm. Aku boleh solat nak dalam duduk, aku boleh solat nak dalam mengiring, mm -hmm. aku boleh solat nak dalam terlentang. Eh lagi senang. Okay. Tapi pahalanya sama dengan pahala orang yang berdiri. Yeah. Sebab bukan aku yang buat. Sebab itu sembahyang sunat dibenarkan untuk duduk walaupun dia mampu untuk berdiri. Mm -hmm tetapi pahalanya setengah-setengah. Ulama akhirnya kata 50% discount. Oh. <laughs> Masuknya kalau pahala 100 yang duduk ni dapat 50%. Ah. Kerja tak banyak. Yeah. Kerja mudah. Mm -mm. Alah kerja mudah upahnya tentulah mm -mm. Uh, lebih murah. Nah uh -huh. begitu dah. Ah uh, sebab tu orang bila orang bangun tahajud malam markahnya tinggi. Mm -hmm. Sebab kerja tu kerja berat betul nak kena bangkit nak ambil es mahayang nak kena lawan mata markah tidur markahnya lebih lah, Ay, markah sah. lebih markah hmm. lebih markah objektif mudah satu dua je ABC tapi subjektif ni payah betul nah, jadi kena, kena mengarah kena mikir oleh kerana mikir itulah banyak maka pahalanya banyak markahnya tinggi maka kita juga kes tadi. yang risau yang sakit uzu, kamu sujud saja. kita sujud saja kepada Allah SWT pahala kita sama dengan orang yang berdiri yang penting oh, hati kita khusyuk lillahi ta'ala hmm ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala insyaallah dalam keadaan sahabat kita yang mungkin hmm. terlentang dalam keadaan apa nama tadi um, lumpuh tadi Ustaz hmm. uh, bagaimana keadaannya uh, sahabat kita bertanyakan Nazirul Syami Assalamualaikum Ustaz dan dai serta semua kru tanyalah ustaz Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Soalan saya bagaimana cara orang uzur yang solat menggunakan isyarat kelopak mata? Mohon hmm. pencerahan ustaz. Terima kasih. Tadi ya. banyak kita bicarakan tentang isyarat tangan, kepala sebagainya. Ya, ya. Tapi ini kelopak mata ustaz. Ha, baik. Kena buka spek eh? <laughs> buka spek. bagi nampak mata ustaz eh. Oh. Okey. Sebenarnya dalam bab eh uh, ni ustaz telah alhamdulillah lah Allah uh, bagi ujian Uh, Ustaz dah semenang semayang dalam keadaan duduk, dalam keadaan mengiring, dalam keadaan terlentang, dalam keadaan klik mata. Hmm. Pernah. Kalau migrain yang kuat, tiga bulan. Ustaz uh, terlentang, tiga bulan. Uh, tak boleh nak bergerak. Uh, tak boleh nak kan, bergerak, dia, dia, dia jadi uh, pitam dan sebagainya. Masa ketika itu, arwah ibu masih ada, dia tolong wudukkanlah. Tolong wuduk, beritahu uh, uh, mak, tolong wudukkan, ambil habis semayang. Sebab kita nak bergerak kan? sakit sangat dia pun ambil sembahyang. Ketika itu tangan tak bergerak. Saya duduk ya. Nak, uh, mak nak sembahyang ni supaya dia tak ganggu kita lah. Sebab kita boleh bercakap tapi nak, nak bergerak tak boleh. Bergerak dia akan uh, jadi makin sakit dan sebagainya. Saya perlu duduklah. Ya? Bismillahirrahmanirrahim. Usalli. Allahu akbar. Mata dibuka eh. Mata kita dibuka. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. ma'udhu mudhubi wal dhalin. Amin. Abi amin ya Allahu Akbar. Oh, kita mengecilkan sedikit mengecilkan mata. Mengecilkan sedikit. Tutup kelopak. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Oh, tutup habis tak? Tutup habis ketika kita sujud. Sujud. Allahu Akbar. Antara, antara dua sujud. Uh -huh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Oh. Baca Fatihah balik. Maknanya um, tadi Ustaz um, um, memperlihatkan dalam keadaan berdiri itu buka ya. seperti biasa. Jadi kita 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 nak lihat dengan lebih jelas right? Ustaz uh, bagaimana keadaan rukuk dan sujud tadi Ustaz boleh? Sekali okay. lagi kita tunjuk kepada okay. penonton. Okay. Uh, untuk menonton. menggunakan kelopak mata lah eh. Maknanya kalau mampu angkat tangan kita angkatlah katalah mampu. Sambil sambil tidur, sambil terlentang, ya Allahu akbar. Kita pun baca bismillahirrahmanirrahim. Allah dhalin Amin. Allahu akbar. Itu rukuk Ustaz. Subhan rabbiyal azimi wa bihamdi. Ya. Allahu akbar. Tangan ni nak gerak-gerak lah, tak gerak tak apa lah. Mm -hmm. Sebab yang penting kelopok mata soalan tadi. Mm -hmm. Kemudian kita pun mula bersujud. Allahu Akbar. Menutupkan mata. Tutup mata. Allahu Akbar. Buka sedikit. Duduk, duduk di antara, dua sujud. Rabbi fili warhamni hingga akhir. Mm -hmm. Allahu Akbar. Sujud kembali. Allahu Akbar. Hmm. Ini kan macam Fatihah. Berdiri seperti biasa balik. Ya. Ah. macam buka kelopak, buka luas tu seolah kita berdiri, dan juga tutup sikit itu menunjukkan rokok tutup rapat itu menunjukkan kita mm -hmm. sedang bersujud. Maknanya ada tiga tiga kaedah dalam keadaan mata tadi. Ya, tiga kaedah mata. Mm. Maknanya kaedah mata normal normal uh, dalam berdiri. keadaan kita berdiri yeah. ataupun duduk yeah. di antara dua sujud. Ya, yeah, betul. Dan mm. dalam keadaan rukuk tadi separuh separuh dan sujud tutup. Tutup. Ha, ha. langit tu ustaz. Tapi kalau tak boleh gerak mata, kita bagi tahu mm. saya pernah rukuk dengan kata, nak semayang ni." Saya pun semayang. Mata tak boleh gerak lah. Tak, tak, tak larat lah tu mm -hmm. Maka kita, itulah bersemayang dengan hati. Oh, itu yang hati. Hati, dengan hati. hati eh. Mana mm -hmm. kita pun, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. al Amin. Allah. Bayangan di kepala kita, kita sudah bersujud. Hmm. Ha. Subhana Rabbil Azimi wa bihamdih. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Subhana Rabbil A'la al wa bihamdih. Allahu Akbar Rabbi Fili hingga akhir. Kemudian sujud. Sujud kali yang kedua. Subhana Rabbi Al-A'la wa bihamdi. Allahu Akbar. Bayangan di kepala kita, kita sedang bersujud, berukuk dan sebagainya. Hmm. Itulah gerakkan hati. Mm -hmm. Nah, yang ni jangan ambil yang ilmu salah tadi. Mm -hmm. yang ambil yang gerak hati saja, ha. dia perlu duduk kejap. Eh. Uh, apa, tadi pak belajar dah tadi. Oh, pak <laughs> guru Sudah. nak, nak semayang ni. Kejap, eh. Oh, nak pergi semayang di, Kaabah ni. Orang pun tak ramai sebab ni. Sebab musim Corona ni orang tak ramai di Mekah. Alhamdulillah. Ado, kata, habis dah tu, semayang. Habis Guru dia. Allah. Dia pun kata, orang tak ramailah lah Mekah. Dekat dengan Hajar Aswad. Oh, kuat dia kencing kita. Hai, Tok Guru macam ni jangan buat Tok Guru eh. Ha, itu ha. mengaru. Nabi paling rapat hakikat makrifat dengan Allah Taala tetap dia sujud kepada Allah Taala sehingga wafat. Hmm tak ada perbezaan pun. Mana hebat guru kamu yang lebih hebat daripada hmm. Nabi SAW Hanya mereka merasakan ha. makin tinggi makin ya. tak payah buat ibadah. Ha dengar baik-baik <laughs> tu di luar sana eh. Ha? Baik ada sahabat kita di mungkin ada nak, nak bertanya sesuatu dengan ya, Pak ya. Ustaz. Assalamualaikum. Siapa di talian? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Teruskan siapa di talian? Saya Siti Rohani dari Bandung. Ha. Assalamualaikum Baik, teruskan. Ustaz dan Da'i. Waalaikumsalam, warahmatullahi wabarakatuh. Kau ni masak ke tu? <laughs> Saya ingin tahu biar tahu tidak keliru lah. Oh. Ya, ya. Macam ni orang lelaki, orang tua yang dah dah lupa-lupa lah, lupa-lupa dari uh, mm -hmm. mengerjakan solat tapi bacaan dia ingat mm -hmm. macam daripada usali sampai ke atas ya, dia ingat bacaannya mm. tapi caranya uh, mengerjakan tu dia lupa jadi mm -hmm. uh, ketiadaan anak lelaki kalau anak lelaki ada kat rumah dia mm. uh, mengimamkan lah tapi kalau anak lelaki tiada di rumah mm -hmm. uh, boleh tak anak perempuan atau su isteri mm. uh, tolat di depan di depannya lah, di depan uh -huh. orang tua tu, depan lelaki tu, uh -huh. bukan niat nak jadi imam, tapi nak menunjukkan caranya uh, uh -huh. mengertikan solat. Uh -huh. Untuk, sebagai penunjuk... Uh, penunjuk dia arah itulah. Boleh ikut caranya. Tapi hmm. hmm. lupa caranya. Doanya hmm. dia tahu. Bacaan dia tahu. Sunli. Jadi boleh tak... Buat begitu... Anak perempuan atau isteri. Hmm. Ya. Itu saja... Salam sejahtera Ustaz. Terima, terima, kasih. terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah, payah nak dapat isteri dan anak... Macam ni Ustaz ya? ya. Yang mana nak tunjuk... Macam mana caranya. Tadi ya. tadi kita ada tunjuk... Bagaimana cara untuk kita... Uh, tunjuk ajar... Uh, ketika di luar solat. Hmm. Tapi hmm. yang ni solat sekali. Solat sekali. Uh, dengan ya. dengan, dengan, dengan uh, alasan... Untuk menunjuk bagaimana bagaimana cara solat yang sebenar semua mungkin lupa-lupa dan sebagainya tapi kita berehat seketika Ustaz insyaallah kita kembali selepas ini dalam tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru Kesempatan, kesihatan yang Allah berikan kepada kita janganlah kita lupa untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tadi kita ada uh, dapat satu soalan yang menarik ustaz. Kan? Yang mana uh, seorang anak ataupun isteri mm -mm. Uh, yang mana dia bukannya nak jadi imam kepada suaminya yeah. tapi berniat untuk menunjuk bagaimanakah uh, caranya mungkin disebabkan suami ataupun ayahnya dalam keadaan uh, lupa mm. uh, ataupun mungkin kita silakan nyanyuk Hmm. ...dalam keadaan itu apa pandangan ustaz okey ini uh, kes ni anak perempuan kan hmm. kalau anak lelaki tak timbul isu lah eh orang perempuan tak boleh jadi imam hmm. Buat imam apa, apa sekalipun kecuali kepada perempuan juga sebab ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa uh, dan syarat-syarat kita belajar dan kita kat fakih kita pun iaitu lelaki itu boleh jadi imam kepada wanita dalam kes ini dia kes special case hmm. special case dia hmm. bukan niat jadi imam niat jadi imam tak boleh eh maksudnya di situ dia hanyalah penunjuk hmm. maksudnya ayah sekarang ni anak uh, tadi ani ani rohani hmm. Eh, puan, puan, rohani uh, siti rohani uh, ni siti nak semayang ni ayah ikut je eh uh -uh. bukan bukan jadi makmum tahu uh -uh. ayah uh, ayah jangan ikut sebab saya tengok ayah kadang-kadang terlupa nak rukuk dan sebagainya baca ayah betul jadi kita pun semayang kita semayang seolah-olah semayang sendirian hmm. dia pun semayang sendirian sebenarnya tapi perbuatan itu sebagai guide, sebagai per, uh, penunjuk jalan saja. Ah, ah. Maksudnya kita pun tak kebaik Allah, Akbar, mm. kemudian kita pun rukun, sujud dan sebagainya. Maka hal kat itu semayangnya sah tak ada masalah. Mm -mm. Cuma pahala jemaah oh tu tidak kira jemaah oh lah. Duduk tepi lah, Sat. Duduk tepi lah. Tak adalah depan. Ah, tak lah, Duduk tepi maknanya sebagai macam uh, soalan nuru takdilah, Yang uh -huh. nuru hudah tadi kan. Ia sebagai guide tadi. adalah. Yeah. Ha, maknanya keh yang sama juga. Cuma yang ni dalam sembahyang, yang tu dah luar daripada solat. Mm -mm. Yang tadi tidak kira mengganggu kerana kehnya ialah untuk mengajar. Ini juga dikira sebagai dibenarkan Tetapi bukan niatnya jadi imam mm -mm. Maksudnya sendiri Cuma ayah tengok, ayah ikut je Sebab ayah bacaan betul segi, segi bacaan mm -mm. Tapi segi perbuatan Ayah terlupa, ternyanyuk dan sebagainya ah, Sebab perempuan tak boleh kuatkan suara sahaja. Ah, Tak boleh kuatkan suara Cuma dia nak tengok perbuatan dia ah, Nak tengok perbuatan Perbuatan dia Sebab tadi kan soalan uh, caller tu kata Dia kata ayah dia bacaan betul dan mm -hmm. sebagainya Maksudnya segi bacaan tak timbul isu mm -mm. Cuma segi perbuatan Eh, aku dah rokok ke belum? Aku dah sujud ke belum? Hmm. Ha, sebagainya. Okay. Jadi nawait itu betul-betul aku nak semayang. Lillahi ta'ala sama juga. Zohor-zohor uh -huh. lah. Jangan niat imam. Niat imam tak sah pula. Mm -hmm. Sebab kita nak imam. Jadi mm -hmm. ke kan siapa? Ini pula niat imam. Eh, aku jadikan kau imam lah. Mm -hmm. Kata ayah dia. <laughs> eh, tak boleh ayah. Ha, ayah tak boleh. Eh? Ayah tak boleh nak jadikan uh, anak kita perempuan tadi jadi imam. Mm -hmm. ha, dia sebagai penunjuk jalan saja okay. supaya kita ni tak tak lupa itu hmm. saja. Kalau dia jadi imam tak khusyuk pula makmum mentia. Ya? Baiklah hmm. <laughs> kita ada sahabat kita Siti Nurbaya. Assalamualaikum ustaz. Dai dan kru tanyalah ustaz. Saya ingin bertanya, adakah Allah Subhanahu Wa Taala mengangkat darjat orang yang menunaikan solat ketika uzur? ataupun sakit itu lebih tinggi darjatnya daripada orang yang sihat ataupun kedua-duanya sama. Mm -hmm. Yang kedua, bagaimanakah cara untuk solat pada orang yang mengalami kesakitan alsa di mulut dan tidak dapat melafazkan bacaan seperti rukun qauli mm -hmm. di dalam solat? Adakah dibenarkan untuk membaca semua bacaan di dalam hati? Mohon pencerahan ustaz, terima kasih. Kita nak uh, ulas uh, tentang isu alsa ni terlebih dahulu hmm. ustaz. Uh, kenapa iyalah uh, kita alsa dan kita tak mampu untuk yeah. lafazkan rukun qauli ini. Adakah solatnya sah ustaz? Okey. Dirisah sah. Mhm. Dirisah uh -huh. sah, sah lah sebab dia tak mampu. Yang baca ini ialah kodal yang kita mampu. Dia boleh dalam keadaan biasa. Dia belajar dan bacaannya fatihahnya betul. Tapi hari itu sebab ada arsa. Kan? Mm -hmm. Ada arsa di, di mulutnya. Menyebabkan mungkin dia... Pedih, sakit dan sebagainya. So itulah kemampuan untuk dia baca. Dalam keadaan demikian, hatinya mengikut bacaannya. Mulutnya digerakkan. Maknanya dia ikut bacaan satu persatu. Walaupun mm -hmm. dalam keadaan biasa, rukun qawli wajib dizahirkan pada pendengaran. Yeah. Itu keadaan, keadaan biasa. Tapi dalam keadaan darurah, binatang khinzi pun boleh makan. Ad-dururah <laughs> tubihul mahzu rad. yeah. mana dururah itu boleh membolehkan mengharuskan pada ketika itu sahaja maka ketika itu orang menyakit asal sebagainya boleh dia tak membunyikan dengan jelas ke telinganya tapi diikuti bacaannya itu dengan hati. Mm -hmm. Maka sembahyangnya syah insya-Allah mudah-mudahan Allah terima sembahyang kita wa imam apa keadaan sekalipun. Hatta orang yang bisu sekalipun lagi berat kan bisu. Mm -hmm. Ha. Mm -hmm. Oh dia kata apa tahu <laughs> tapi dia yang tahu sebab dia belajar kan dia dalam, belajar dalam hatinya, dalam hatinya sedang hati. membaca sedang membaca mm -hmm. ha, dia memahati mm -hmm ada ha, pahamlah tu mm -hmm. Allah Maha mengetahui Allah Maha memahami dan sebagainya mm -hmm. maka dalam keadaan alsa tadi maka dia boleh tak membunyikan bacaan seperti rukun qauli yang dalam keadaan orang mm. yang normal kadang-kadang kita kesianlah dengan yeah. orang yang dalam keadaan uzur ni solatnya terbatas mm. dan berwuduk terbatas dan sebagainya adakah disebabkan kekangan ini ustaz Allah mengangkat darjatnya okay. melebihi daripada orang yang sihat tadi ustaz okay. ataupun sama Okey, dari segi orang yang sakit, pahala yang disebut kita sebut dah kan, kalau hmm. dia tak mampu dia berdiri duduk sebagai pahala yang sama, adakah Allah mengakak? Baik, kita tengok kepada uh, darjah orang yang sobar pun kita tengok dah, sobar anita'ah, sobar hmm. ketika melakukan ketaatan, Allah akan naikkan salah sumiatil darajatan indah Allah. Hmm. Allah naikkan dia 300 kali ganda daripada ke keadaan yang biasa. Mana dia sabar dalam ketaatan. Dia sakit, diuji dia sabar, dia, dia redha, kemudian dia bersyukur dengan masih lagi solat sudah pasti dia akan masuk golongan hmm. as-sabru ta'ah. Boleh rujuk dalam kitab muka Syafatul Qulu Imam Ghazali menyebut mengenai orang yang sabar daripada ketaatan. Hmm. Maksudnya hmm. dia sabar untuk taat tadi. Walaupun dia sakit, hmm. maka tetap taat. Hmm. Tetap taat, hmm. maka darajah salah sumatin darajatan indallah. Allah. Maka darjah 300 kali darjah daripada yang lain. Hmm. Jadi yang uzur di luar sana, untuk dapatkan 300 darjah tadi uh -huh. Sabar dalam kata-kata Darjah kamu akan ditinggikan Melebihi yang lain uh -huh. Sebab kita buat juga oleh kadang, -kadang Apos jua sekalipun Walaupun terpacak antena Di kepala, di kaki, kaki Di mulut, uh -huh. mulut, di kaki bertukar-tukar telinga di mulut, mulut di hidung dan sebagainya tapi akal masih sempurna dia tetap sembahyang Allah tengok Allah kira hmm. ya Allah hamba aku aku uji dengan sakit hmm. aku uji dengan kemalangan macam ini cederanya parah dan sebagainya tapi masih ingat kepada aku ya Allah Allah mengucapkan uh, kepujiannya kepada hamba-hambanya yang demikian maka hmm. sudah pasti darajahnya tinggi uh, sebagaimana disebut dalam kitab mukasyafatul quluti hmm, tapi setengah tu ada yang rasa kecewa ustaz sebab yeah. apa ya Allah aku dah tak boleh sujud aku dah tak boleh rukuk dah ni sebab dalam keadaan kesihatan sebagainya dia rasa kecewa mungkin uh, di situ dia merasakan bahawa tidak lagi mendapat kesempurnaan dalam solat itu tadi yang nasik yang sekian-sekian ni Ah uh, yang kedua, lima perkara sebelum? Uh, uh, lima perkara. Sihat sebelum sakit. Halo halo. Halo halo. Masa <laughs> masa sihat dulu ada sujud elok tak? Ah jangan salah kan. Hmm. Bila dah muzu' barulah kata alah aku dah tak dapat nak sujud lagi. Eh masa sihat dulu Rebutlah lima perkara sebelum datang lima perkara betul Lepas tu nikmatan ni magbunun dua nikmat yang sentiasa manusia lupa yang mengaburi manusia asih hawal farah kesihatan kenapa masa sihat dulu tu tak tunduk sujud kepada Allah, Allah tak taat kepada Allah sakit baru nak ni baru nak salahkan Allah no kalau hmm. Allah bagi kita sakit, kita syukur, kita rasa sabar ya. dan kita tetap juga buat ibadat. Jangan kita menyalahkan Allah Subhanahu Wa Allah dah bagi peluang kepada kita. 25 tahun lebih dah kita dalam sihat. Sekali Allah bagi sakit, Allah bagi kemalangan, Allah nak test, nak uji. Sebab hmm. setiap ujian untuk naikkan darajat. Hmm. Setiap ujian untuk naikkan darajat. Hmm. Kalau tidak budak sekolah buat apa dia uji? Betul. Darjah 6 dia uji, hmm. PT3 dia uji, hmm. SPM dia uji, hmm. ya. STAM dia uji, STPM dia uji masuk mesti diuji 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 sehinggalah dia bekerja dan ketika bekerja nak naik pangkat pun dia tetap diuji mengikut tahap masing-masing ya. maka kita sentiasa akan diuji oleh Allah Subhanahu Wa tapi kita sentiasa taat kepada Allah Subhanahu Wa Allah ujilah macam mana sakit ke demam ke aku tetap sujud kepada hmm. engkau ya Allah kau ujilah macam mana aku redha sebab aku milik engkau ini harta engkau ya Allah engkau bagi aku sakit dan sebagainya aku tetap redha hmm. sebab ini hak engkau Aku hanya menerima amanahmu Ya Allah Aku pasti niat nawaitu betul-betul Aku pasti akan bertunduk bersujud padamu Ya Allah Ya Rabbul Alamin Wa iman apa keadaan sekalipun Tapi Ustaz dalam keadaan sakit pun Allah nak suruh solat juga hmm. Dalam keadaan terlentang pun Dalam keadaan kecemasan Dalam keadaan apa sekalipun Allah tetap suruh solat juga hmm. Mungkin ada hikmah yang tersembunyi Dalam tuntutan untuk kita solat Walaupun dalam keadaan uzur ni Sebagai kesimpulan pertemuan kita pada hari ni Sebab satu Inna salat satu kan alam mukmini kita bermakna ya. satu. Yang kedua salat tanha anil pasca wal munka. Sembahyang cegah keji dan munka. Yang ketiganya sembahyang itu adalah ila Allah pendekatan diri kepada Allah Azza wa Jalla. Mm -hmm. Jadi Allah nak hamba-nya sentiasa dekat dengan dia dalam keadaan apa jua sekalipun. Sebab itu ajar tak boleh berdiri, duduk, tak boleh duduk mengiring, tak boleh terlentang. Hatta kelopak mata, hatta di hati sekalipun jangan lupa Allah Subhanahu wa taala. Itu mm -hmm. sebenarnya Ah, ha, fazkurullah khiyaman wa qu'udan. Ingat Allah katakan berdiri, duduk dan sebagainya. Jangan lupa. Uh -huh. Itu yang sebenar. Jadi hikmat di sebalik kenapa difardukan walaupun dalam keadaan demikian, kerana Allah nak hamba-Nya sentiasa ingat kepada Allah Azza wa Jalla di mana saja dia berada. Sebab hanya satu solat sahaja yang tak boleh campur duniawi. Uh -huh. Bila kamu masuk saja takbir Allahu Akbar Semua perbuatan lain Haram dibuat mm -hmm. Makan tak boleh Minum tak boleh Bercakap tak boleh Apa juga tak boleh mm -hmm. Ibadat lain boleh Kamu sedang bertawaf, Mana tengah tauah Tauah kan Tauah-tauah Jumpa ustaz-ustaz Bila sampai Baru dua tiga hari Eh dah, dah boleh masuk lah Dah sejak jadi itu hari contoh Tengah-tengah mm -hmm. hari jumpa Eh kau selipar Kau letak kat mana Boleh lagi bersembang <laughs> Boleh lagi singgah minum air yeah. Tapi ibadat solat tak boleh mm -hmm. Hanya satu dia saja Bila kita masuk dengan Allah Ta'ala Tidak ada gangguan yang lain tak boleh dia nak ganggu Allahu Akbar sehinggalah salam. Tak boleh ada perbuatan gangguan yang lain hmm. kecuali kita sedang bermuadalah dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita sedang berinteraksi dengan Allah maka Allah nak dalam keadaan apa juga sekalipun kita berinteraksi dah dengan aku. Hmm. Sebab aku sentiasa memerhati kamu, aku nak bagi hadiah kepada kamu, aku nak bagi pulangan yang lumayan kepada kamu. Maka pada ketika itu, kau dekatlah dengan aku, walaupun apa juga keadaan kamu, wahai hamba ku. Inilah itu hebatnya sebenarnya. solatnya Ustaz. Ya. Walaupun keadaan sekalipun, solatlah kita. Kalau tak nak solat juga, tunggulah sampai saat kita disolatkan. Mungkin sedikit uh, doa daripada Al-Fatihah Ustaz. InsyaAllah. Uh, dalam keadaan kita dan ya. keadaan dia ya. uh, ditimpa sedikit musibah ya. corona dan sebagainya mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu taala moga moga kita terhindar daripada segala ujian Allah Subhanahu taala insyaallah auzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin والصلاه wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbi ajma'in allahumma ya sami' wa ya basir ya allah yang maha melihat doa ya allah yang maha mendengar doa ya allah yang maha mengetahui ya allah engkau melihat kami praktikal dan saat ini ya allah kami ya allah ...seluruhnya kru-kru uh, kami dan juga sahabat-sahabat di luar sana... ...ibu ayah kami, anak-anak uh, yang salah hafiz-hafiz... ...ketika ini menadah tangan. Kepadamu Ya Allah memohon keakanan. Kepadamu Ya Allah agar segala ujian-ujian engkau... ...sama ada kesakitan, sama ada wabak yang menular... ...agar engkau hindarkan daripada kami. Ya Allah, ya Allah... ...tahassanna bizil izzati wal jabarut wa'tasamna... برب الملك والملكوت وتوكلنا على الحي الذي لا يموت اللهم اصرف عنا هذا الوباء اصرف عنا هذا الوباء اصرف عنا هذا الوباء انك على كل شيء قدير لا حول ولا قوه الا بالله في العلي العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم من بر مضر apa jua di langit dan إنك maka selamatkanlah kami segala wabak-wabak yang menimpa ya Allah wabak yang menular pada ketika dan saat ini ya Allah sama ada diri kami anak isteri kami ahli keluarga kami masyarakat negeri dan negara kami ya arhamar rahimin -Rahim. wa sallallahu ala wa ala alihi wa sahbihi wa sallam rabbil alamin taqabbalallahu minkum Minna minkum taqabbal ya karim. Terima kasih al Ustaz di atas pencerahan yang diberikan. Mudah-mudahan dengan sedikit perkongsian pada hari ini memberikan kita kekuatan, semangat untuk meneruskan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya Dayaman mohon maaf di atas lanjur kata tersalah bicara terima kasih sekali lagi Al-Fadhi Ustaz kepada para penonton kepada uh, tim production mudah-mudahan ada rezeki kita jumpa lagi saya dah mengundurkan diri like dakwah share ilmu assalamualaikum warahmatullahi, warahmatullahi wabarakatuh, wabarakatuh. wallahu a'lam